Okay. okay, so everybody can see my screen, you can hear my voice. Yes, yes. Okay, thank you for the response. Okay, um Today we will learn about uh, chapter 3 which is the analog modulation okay so analog modulations uh, what you will learn uh, it consists of two uh, parts okay the first one is uh, part one is amplitude modulation am okay so in am you will learn about the uh, mathemat mathematical definition for am uh, bandwidth and modulation index uh, calculation for am power calculation for am uh, am modulator circuit amd modulator circuit okay so uh, okay modulator is at the transmitter this is at the transmitter side this is at the receiver side okay so uh, and Okay, and then uh, we move to part two, which is the angle modulation. So angle modulation is about uh, frequency modulation (FM) and also uh, phase modulation (PM). Okay, and you will also learn all of these uh, subtopics in the part two. Okay, dalam bahagian yang kedua ada juga lima subtopik ini. Okay, dia berulang. Okay, tetapi untuk uh, FM dan juga PM. So first you will learn AM. Uh, all of these uh, five subtopics, and then we move to part two uh, FM and PM. Uh, also includes uh, these five subtopics. Okay. And for your information, uh, for test, okay, test is up to uh, power calculations. Okay, one, two and three. Okay, sehingga so AM Power Calculation untuk test uh, uh, test ECS nanti eh. so up to here so I think uh, uh, maybe for test I think it is enough until today's uh, lecture session if I'm not uh, kalau rasanya hari ni boleh boleh sempat lah eh, untuk cover sehingga test eh. uh, so saya akan cubalah okay So uh, for introduction, uh, there are three properties of analog signal that can be varied or modulated by the information signal, uh, which are the amplitude, frequency, and also the phase. Okay. So dalam kes ini dia menyatakan bahawa ada tiga sifat ataupun tiga properties signal yang boleh diubah berkadaran dengan perubahan input. message okay so dalam modulation sekurang-kurangnya perlu ada dua signal okay we need to have at least two okay so in uh, we need to have at least two signal the first one is the carrier carrier signal and another one is the information signal or we also call it as modulating signal or we also call it as uh, modulation signal okay so Dalam uh, modulation proses, eh, ni saya tunjuk gambar lah senang. Eh. Okay. So here, so we have carrier. Carrier signal, nanti uh, kita akan bagi dia V. Eh. So carrier signal and then we have another one what we call as the uh, information signal. okay info, information signal okay so inside uh, this is a modulator okay modulator and the output here is a am signal okay am signal so modulator will do the process of modulation okay with at least two input so during the process of modulation okay Uh, only the carrier properties will change in accordance with the inf uh, with the information signal okay hanya sifat carrier yang berubah semasa proses modulation ini so apakah sifat yang berubah itu ada tiga. okay either the amplitude of the carrier change in accordance with the uh, information signal variation or frequency of the carrier change in accordance with the information signal variation or the phase of the carrier change in accordance with the information signal variation so process modulation ini dia mengubah suai sifat characteristic carrier itu berkadaran dengan perubahan input Okay, dalam case ini perubahan input Okay, perubahan input yang dimaksudkan di sini adalah perubahan amplitude daripada input mengakibatkan perubahan sifat carrier. Okay, So we will see one by one, okay? For the first one, amplitude. Amplitude modulation varies the amplitude of the carrier signal in accordance with the amplitude of the message signal. Okay? So amplitude modulation is the process of Okay amplitude modulation is a process of changing the amplitude of the carrier in accordance with the amplitude variation of the input message. okay kalau amplitude modulation amplitude modulation adalah proses mengubah suai amplitude carrier amplitude ini tinggi rendah dia punya perubahan voltage. Okay amplitude modulation AM Is a process of changing the amplitude of the carrier in accordance with the amplitude variation of the input message. Nah, nampak, eh? perubahan amplitude message input mengubah suai perubahan amplitude carrier itu dipanggil AM. Okay, and then we see we see the the next one frequency. frequency and phase. Okay, frequency dia selalu berkait eh, frequency dan juga fasa. tapi kita akan pergi one by one. Okay, frequency dan fasa ini uh, dia saling berkait. Dia, uh, dia saling berkait antara satu, satu sama lain. Okay, so let's look one by one. Frequency modulation, FM, is the process of changing the frequency of the carrier in accordance with the amplitude variation of the input message uh, So sekiranya uh, amplitude daripada input message itu ini, eh, message yang ini eh, sekiranya uh, amplitude uh, message itu uh, mengubah suai frekuensi carrier maka ini dipanggil sebagai FM okay. Kemudian kita lihat yang ketiga, phase phase modulation PM. Okay. So tadi AM, FM, PM. Okay. Phase modulation is the process of changing the phase of the carrier in accordance with the amplitude variation of the input message. Ah, nampak eh? Perubahan amplitude daripada info, information, mengakibatkan perubahan fasa. Ha, dia frekuensi dan fasa ini kita lihat dalam bentuk gelombang. Gelombang itu dia akan rapat-rapat uh, dan juga jarak-jarak. Dia punya ripple eh. Dia punya bentuk gelombang itu akan rapat-rapat, jarak-jarak. Ha, ini untuk frekuensi dan fasa. Okey. Tetapi kalau amplitude modulation (AM) kita akan lihat perubahan amplitude carrier tinggi dan rendah dari segi faktor Uh, voltage ataupun power. Okay, dia tinggi rendah dia berubah-ubah. Okay. So, uh, Okay, so kita akan lihat uh, nanti uh, phase and frequency ni saling berkait. Eh. Nanti kita akan lihat dalam bahagian yang kedua. Okay. Modulation. So in radio communication, modulation means combining signals, of course. Eh. Modulation ini adalah proses combine, tetapi dia bukan hanya sekadar combine. Combination ini mengubah suai sifat carrier. Itu dipanggil modulation. Ada juga combine but not changing the characteristic of the signal. That one is just a combine. We combine the signal. We can do that. Okay, without changing the properties. Okay, but for this one modulation, uh, perubahan berlakunya perubahan pada carrier. Okay. So modulation is a process of modifying the characteristic of carrier in accordance with another signal message, which is the message. Uh, bermakna sifat carrier berubah-ubah berkadaran dengan dan kes ini adalah perubahan amplitude daripada information signal message. Okay, so the information message is modulasi known as the modulating signal. Okey, ini juga dipanggil nama lain. Eh. So dalam nota you eh dalam nota ini uh, message signal, modulating signal, modulation signal merujuk perkara yang sama, iaitu input message. Okay, uh, nanti you akan nampak dia gunakan term yang pelbagai. Ya. Ada modulating, ada message, ada information signal, uh, but that one is the same thing. Input, input message, dan kita ada satu carrier. Okay, and in this case, uh, most of the time, in practical cases, uh, frequency carrier is much higher compared to the message frequency. Okay, most of the time, frequency carrier jauh lebih besar daripada frequency input message. Okay, so frequency carrier berada dalam jurat uh, AM, AM band, okay. So ini, uh, okay. so berapa besar uh, frequency carrier? Uh, frequency carrier terletak dalam uh, untuk AM. Eh? For AM dia ada standard. Okay, dia punya range of frequencies. If you read from the uh, from the internet or from the literature books, dia ada pelbagai standards. But normally dia dalam range uh, 570 Okay, kilohertz until 17 uh, uh, kilohertz something like this eh dia ada pelbagai ber standard so ini saya nyatakan salah satu range ya eh. uh, this is for am bermakna carrier mestilah berada dalam julat ini eh untuk am for am but for fm and pm eh so ini carrier punya frekuensi mestilah dalam julat 88 megahertz sehingga 1.08 megahertz. ini kalau you tune dalam you punya radio, kalau you lihat radio kereta contohnya eh dia boleh tune sehingga 88 daripada 88 hingga 1.08 megahertz. This is the standard FM broadcasting. so uh, the broadcast frequency is actually referring to the carrier frequency. Okay? So yang kamu dengar radio eh kalau kita tune kepada uh, contohnya apa uh, radio uh, era FM 104.5 so you tune that uh, radio frequency eh when you tune that frequency that frequency is the broadcasting frequency which is actually referring to the carrier frequency uh, apabila you tune apabila you tune radio eh sebenarnya you akan tune kepada carrier frequency center of the carrier frequency dia punya tengah dia bahagian tengah sebab carrier frequency ini dia berubah-ubah dalam range tertentu dan apabila you tune you punya radio you akan tune pada center frequency dia that one is a carrier frequency okay yang kamu tune itu sebenarnya kamu mencari carrier kamu mencari center frequency of the carrier okay So the carrier frequency is usually higher than the highest frequency of the information signal to be transmitted. Sebab kita punya information signal. Contoh eh, contoh, kita punya suara, voice. We have range of frequencies. Okay, and uh, contoh eh kita punya voice there are about, uh, 300 until until 3 megahertz, for example. Sorry, 300 until uh, 3000 kilohertz, for example. So. the carrier frequency must be higher than the highest frequency of the input. Okay, saya punya input ada range eh. Kita punya input ni bukan satu eh, dia ada beberapa range. Dan carrier mestilah lebih besar daripada ini. Dalam julat radio. Okay. So, kenapa kita perlu buat modulation eh? Supaya one of the reason, ini pernah saya terangkan dalam chapter 1 eh. One of the reason that we do the modulation is that uh, so that we can transmit the signal in the free space uh, across a long distance. Supaya kita boleh hantar pada jarak jauh dalam gelombang udara, uh, dalam medium udara. Okay, so that we can transmit the signal in the electromagnetic uh, using electromagnetic wave across the free space. Okay, kita boleh hantar menggunakan gelombang elektromagnet pada jarak yang jauh. Itu sebab kita perlu buat proses modulation. Dan kalau you lihat sebenarnya, kalau kita lihat sebenarnya uh, modulation ini, kalau saya lukis, eh, saya tunjuk, eh, uh, F versus, uh, V versus F for example. Eh. So pada awalnya, uh, ini info, eh, kita punya info. Okay. Dan kita punya carrier ini berada di atas okey di frekuensi yang lebih tinggi carrier selepas kita buat modulation what happen is that there's going to be another uh, there's going akan wujudlah uh, sidebands uh, frekuensi ini eh so maknanya selepas modulation kita akan convert low frequency into higher frequency okay and we will transmit this uh, frequency band kita akan hantar. Uh, so maknanya modulation ini sebenarnya melibatkan frequency translation from lower frequency into a higher frequency. Uh, berapa besar? Uh, itu dia berada dalam julat yang ini eh. Julat AM ataupun julat FM. Okay, nanti kita akan lihat lebih detail lah. Okay, amplitude modulation is the process of changing. Macam saya cakap, changing the amplitude of the carrier frequency in proportion with the instantaneous value of the modulation signal. Ah, ini input message. Okay, ah, ni perkataan lain, modulation lah. so ini merujuk input message. So it is relatively inexpensive. So the system is cheap, low-quality form of modulation that is used for commercial broadcasting for both audio and video signal. So AM ini sebenarnya boleh digunakan untuk transmit audio dan juga video. Okay. So also used in the two-way mobile radio communications, for example, citizen band radio, CB radio. Okay. AM modulators are non-linear device which require two input and one output. Modulating signal and carrier signal. Okay. So remember modulation For example modulator eh. Modulation memerlukan uh, sekurang-kurangnya satu input message. Okey info dan juga satu carrier. Okey. Boleh juga okey class boleh juga we can have many input many info many We can have many info, one carrier. Boleh. Okay. And we can also do like this. Many information, many input and many carriers. Boleh juga. Uh, but that one is a high level modulation. Okay. High level modulation. Uh, tidak di cover dalam you punya syllabus. Okay. Uh, if you go to the high level modulation, okay. Uh, dia melibatkan eh, banyak input dan banyak carrier. Okay, dalam real world scenario, in the practical cases kita uh, dalam dunia sebenar, eh, aplikasi dunia sebenar, for example like our mobile uh, mobile uh, cellular, eh, mobile cellular communications, we use many carriers, multi carrier. Uh, itu adalah high level modulation techniques. Okay, dalam you punya syllabus kita cover sekurang-kurangnya dua eh. Satu info, satu carrier. Okay. And modulating signal will modulate the carrier so the information contains in the model can be effectively radiated by an antenna throughout the free space at radio frequency. Ini kenapa kita buat proses modulation. Okay. Supaya dia boleh dipancarkan dalam bentuk gelombang elektromagnet okay, melalui medium udara dan dihantar pada jarak yang jauh That's one of the reason, salah satu tujuan kita buat modulation Okay Modulating signal is uh, depicted by the parameter VMT Okay, kalau modulating signal, information signal kita gunakan parameter VMT Kalau carrier kita gunakan VCT uh, So you see that this is this is a function function of time kalau you lihat dia menggunakan huruf kecil huruf kecil kita gunakan untuk function bukan constant kalau constant kita gunakan huruf besar vm kalau huruf kecil dia adalah function this is a function of time ada dia punya persamaan nanti saya tunjuk eh so uh, for modulating signal or information signal uh, the parameter is vmt for the carrier is VCT. Okay, so there are several types of uh, amplitude modulation and the most commonly used is uh, for AM is double sideband full carrier AM, AM, DSBFC, or simply known as amplitude modulation AM. Uh, so dalam you punya syllabus apabila disebut AM dia merujuk kepada double sideband full carrier nah, macam mana bentuk double sideband full carrier kalau kita lihat nanti eh, nanti saya akan tunjuk yang mana dia ada carrier dan dia ada dua sideband so double upper and lower sideband dan juga ada carrier di tengah-tengah okay so this is double sideband full carrier we, we will see later okay so apabila disebut AM dia merujuk kepada double sideband full carrier okey by default dalam you punya syllabus when they mention when when we mention about AM it is referring to the double sideband full carrier so double sideband full carrier is the oldest technology of AM okey so AM ni dia ada keluarga besar dia yang paling tua sekali adalah DSBFC dan dia ada dia punya anak-anak dia lah okey dia punya cabang okey other types ada other types of AM dipanggil DSBSC double sideband suppressed carrier, double sideband reduced carrier, single sideband, and also vestigial sideband. Ini ha, dia punya generasi berikutnya. Eh. Remember yang paling tua adalah double sideband full carrier. Okay. So advantage of AM Uh, simple circuit, simple simple circuit design. Okay, dia punya circuit uh, design dia sangat simple, very simple. Compare to the other types of uh, AM. Okay, ini ini kita merujuk kepada double sideband, DSB, eh? uh, FC, full carrier. Okay, dia punya circuit very simple design, effective, cheap. Okay, use for radio broadcast television, aircraft, communication, CB radio, computer modem. Okey, kalau kita pergi kepada AM jenis yang lain eh, Contohnya single sideband. Dia punya circuit lebih kompleks. Okey, circuitnya lebih kompleks berbanding dengan double sideband full carrier. Okey. So yang paling simple adalah double sideband full carrier DSBFC. Okey. Uh, and then the disadvantage of AM uh, ini juga merujuk kepada double sideband full carrier. Uh, jangan confuse eh? ni bukan semua AM eh? merujuk kepada double sideband full carrier. It is said that wasted of power in the carrier, no information is carried, not efficient. Uh, ini saya akan jelaskan nanti statement ini. Statement ini akan dijelaskan kemudian. Semasa uh, dalam sub subtopic power calculation, okay, dalam subtopic power calculations, you will see that uh, this double sideband full carrier uh, is a will will cause a uh, will cause a wasted of power because we transmit more than enough power. Kita hantar power dalam jumlah yang lebih besar daripada apa yang kita perlukan. Uh, why is it like that? Uh, we will see later about this issue. okay issue ini akan dibincangkan dalam subtopic power okay and this is the picture of modulator. so we have information vmt eh. so this is supposed to be vmt this is supposed to be a uh, VCT eh. carrier and then we have uh, ni untuk lah. okay VMT. So, either info or the carrier, then the Akan menghasilkan VAMT. Okay? So, this is the equation. Okay, this is the uh, equations. Uh, so, first of all, I'll let the carrier signal VCT and the modulating signal VMT. So, carrier signal we we assign with VCT. Okay, carrier. And message signal or modulating signal we assign with VMT. It is a function of time. What is VCT? VCT is VC sine 2 pi FCT. VMT adalah VM sine 2 pi FMT. Okay, so this is from Wayne Thomas's literature book. So if you read other literature books, they use cosine, cos. Okay, dalam buku yang lain, kalau kamu lihat, mereka menggunakan cosine. So, tidak ada masalah, eh. You can use sine wave or cosine wave, no problem. Okay. So, how this uh, waveform looks like? Uh, so, this is a very basic wave. File, sine wave. Okay, sine wave macam ni, eh. So, kalau VMT eh, if this is a VMT, for example, that means the peak amplitude. Okay, peak amplitude near adalah Vm. Okay, dia punya peak eh. Peak amplitude-nya adalah Vm dan juga minus Vm. Okay. Dan frekuensinya, okay kalau kita lihat, this is the duration of the uh, one complete cycle. That means frequency of message is equal to 1 over T. Tempoh, masa untuk satu kitaran lengkap. Sama juga dengan carrier. Sama juga dengan carrier. Okay, dear Punya peak amplitude are VC minus VC. Okay, this is for VCT. Okay, and the, uh, the duration T time duration for one complete cycle is T, and carrier frequency is 1 over T. Okay, so. Very simple menggunakan um, sine wave, but remember in the real world dalam dunia sebenar dia tidak seperti ini. Okay, in the real world uh, the information signal is not a sine wave. Okay, this is for theoretical uh, study. Ini untuk theoretical study. The very basic fundamental kita gunakan sine wave. Okay, contoh eh, you punya voice. Kita punya voice bukan dalam bentuk sine wave Okay dia punya bentuk dia pelbagai Okay infinite shapes Okay tetapi semasa kita belajar kita Belajar yang paling basic kita menggunakan sine wave Very simple Okay Okay and then modulating uh, ayat seterusnya Modulating signal use the peak value of the carrier as a reference point Modulating signal value adds or subtract from the peak value Of the carrier So AM ini AM modulation sebenarnya mengubah suai amplitude carrier. Okey. Perubahan amplitude information signal mengakibatkan perubahan tinggi dan rendah amplitude carrier. So amplitude carrier dia bertambah sekiranya input itu input uh, amplitude of the message bertambah, maka amplitude carrier bertambah juga eh. Apabila amplitude input message berkurang maka amplitude carrier juga akan berkurang. So dia bergerak seperti itu eh dia punya perubahan eh laju eh. So ada satu parameter yang dipanggil sebagai envelope, V envelope. V envelope is equal to VC. This is a peak amplitude eh. This is not a function. This is a constant parameter, the peak amplitude. Okay. Uh, ni macam dalam gambar yang tadilah eh. Peak amplitude yang ini eh, VC eh okay plus vmt okey yang ini eh vc yang ni and then vm loop kita boleh kembangkan uh, vc plus vm sin 2 by fmt uh, how does the envelope looks like i will explain later okey ini mungkin kita boleh uh, jump sekejap eh kita akan lihat sekejap envelope adalah bahagian uh, atas dan bawah ni eh garisan merah ni eh kalau kita lihat okey so dia ada plus and minus Okay, so saya go back kepada sini. Eh. So asalnya uh, daripada persamaan envelope, okay, V envelope, VC sin, VC plus VM sin 2 pi F and T. Okay, so the signal is known as the envelope of the modulated wave V envelope. The instantaneous value of the modulated wave is, uh, ni baru persamaan akhir, eh, VAM. So ini sebenarnya ada T, eh, VAMT, eh. function of time. Okay, so VAMT. Persamaan akhirnya adalah VC. Ini persamaan envelope. Okay, this is the envelope equations multiplied with sine two pi fct. At the end, kita akan dapat VC sine two pi fct plus VM sine two pi fMT sine two pi fct. So sine and sine, okay, sine dan juga sine uh, using the trigonometry identity, it is said that it is equal to cos A minus B over 2 cos A plus B over 2. So my suggestion use this as A, jadikan ini sebagai A kerana carrier frekuensi lebih besar daripada uh, daripada message frekuensi. Okay, otherwise you akan dapat negatif. Eh. So uh, way you akan dapat negative frequency which is uh, there's no negative frequency eh. so nanti you akan lihat di sini eh. Ha, ini eh akhirnya maka wujudlah persamaan ini VAMT equal to VC sin 2 pi FCT plus ha, sebab tadi ada per dua eh. so VM over 2 cos 2 pi ha, ini eh A minus B FC minus FM Okay, plus eh minus eh ha, ni be, be careful uh, minus uh, VM over 2 cos 2 pi fc plus fm uh. so inilah persamaan akhir daripada EM so tadi eh kalau kita lihat gambarnya eh macam ni daripada modulator ada ni so ada input VMT ada input di sini VCT dan outputnya adalah VAM T. Okey. Dan kalau you lihat di sini eh, kalau kita lihat di sini, okay. kalau kita lihat di sini, uh, saya nak lukis dia punya frequency spectrum eh. Ada dalam slide berikutnya, tapi saya lukis kat sini lah eh okay ada dalam slide berikutnya kalau kita lukis contoh kita lukis uh, voltage versus frequency okay so ada tiga komponen di sini kalau kamu lihat okey ini dipanggil sebagai frequency spectrum okey so di sini pada frequency fc yang ini eh this part dia mempunyai amplitude VC. Amplitudnya adalah VC. Kemudian ada LSB, low lower sideband. Okay, lower sideband, sideband yang rendah. Dia berada pada FC minus FM. FC minus FM dan dia mempunyai amplitude VM over 2. Okay. And then ada komponen yang ketiga, ada FC plus FM. So, di sini adalah FC plus FM dan mempunyai amplitude sebanyak VM over 2. So, VM per 2. Okay. So, apabila kita nak melukis frequency spectrum, kita perlu terbitkan dulu persamaan. Okay, we must define the full equations. Then we can draw the frequency spectrum. okay, jangan main belasah ya, lukis uh, tak tahu macam mana bentuknya kita main lukis uh, that's a uh, wrong eh? so we first of all we need to know the complete equation then we can draw the frequency spectrum okay so you see that here modulated wave does not contain frequency modulation uh, uh, the effect of modulation is to resonate modulating signal in the frequency domain so that it is reflected symmetrically about the carrier frequency uh, ini Uh, ayat ni agak mengelirukan nanti kita akan lihat nantilah tentang uh, istilah ini eh okey seterusnya so, ah uh, ni eh so this is what we call as waveform AM, uh, ini dipanggil waveform eh waveform ini kalau uh, biasanya dalam test atau uh, final exam kita menggunakan bila kita tanya tentang waveform draw the waveform Okay, draw the waveform That means we want to see a picture about a voltage versus time. Okay, kalau yang tadi yang saya lukis tadi ni eh, ini dipanggil sebagai uh, frequency spectrum. Okay, frequency spectrum. Yeah. Okay, frekuensi spektrum. Okay, so uh, kalau diminta lukis frequency spektrum, you lukis yang seperti ini, gambar raja seperti ini. Kalau diminta lukis waveform, uh, gambarnya seperti inilah. Voltage versus time. So ada beza eh. So, saya nak explain di sini, uh, gambar raja ini merujuk perubahan dia. Yang pertama adalah carrier. Yang atas sekali adalah carrier signal. Yang kedua adalah modulating signal ataupun message signal. Dan kalau kamu lihat eh perbezaan antara dua signal ini gelombang carrier the ripple is close to another, dia rapat-rapat. Manakala gelombang untuk message ni kita nampaknya dia agak jarak. So what's the difference actually? So apabila gelombang itu rapat-rapat, itu merujuk bermaksud dia punya frekuensi tinggi berbanding dengan gelombang yang jarak-jarak. Okey, uh, itu cara kita melukislah. Kalau dia rapat-rapat, maksudnya dia punya frekuensi tinggi. Apabila dia berjarak-jarak, gelombang itu, maka dia punya frekuensinya lebih rendah. Okey, uh, that's one thing. Another thing is that uh you can look from here, apa perbezaannya adalah dia punya peak. Ini ya. Sini. So this is VC this is Vm. Okay. Most of the time in practical cases uh, biasanya uh, VC lebih besar daripada Vm pada kebiasaannya. Okay. Selalunya VC lebih besar daripada Vm. Dari uh, Maksudnya amplitude carrier lebih besar daripada amplitude message dan frekuensi carrier lebih besar daripada frekuensi message. Dua perkara. Okay. Dan apabila proses modulation ini berlaku, maka terhasillah gelombang yang ketiga. Yang ini. Okay. Okay. So, uh, so this is AM. AM ini dipanggil, yang ketiga ini dipanggil sebagai AM waveform. So inilah dia VAM. Okey tadi ini adalah VMT ni adalah VCT okay dan kalau dilihat dalam gelombang uh, dalam gelombang AM ini eh kalau dilihat ada dua garis merah eh yang atas dan bawah okay so garisan ini sebenarnya uh, tidak wujud sebenarnya dia bukan garisan uh, yang wujud sebenarnya kalau kita lihat osiloskop benda ni merah ni tak ada sebenarnya eh Merah ini cuma la theoretical line, eh dia cuma garis theoretical. Yang mana dia nak menunjukkan bahawa gelombang itu berada dalam satu macam kepompong ataupun satu bahagian, eh. ini dipanggil envelope, okay? So the wave is located inside the envelope. Itu sebab dipanggil envelope sebab uh, waveform itu seolah-olah terkandung dalam satu satu envelope, satu ruang tertutup macam tu, ya. Eh. So this red color is actually a theoretical line which what we call as the envelope. So envelope dia ada atas dan bawah. Upper envelope and lower envelope. Itu sebabnya kalau kita pergi kepada persamaan ini sebenarnya kalau saya buat di sini so sebenarnya persamaan envelope ini okay, kalau kita lihat di sini sebenarnya dia ada kalau saya buat ni dia ada plus and minus eh. di depan sini sepatutnya ada plus and minus Okey, dia ada plus and minus. Dia ada bahagian positif dan dia ada bahagian negatif. Dia reciprocal. Okey, so kembali kepada sini. Eh. So uh, when you want to uh, when you want to draw, you you need to see from here eh, that uh, the highest ada ada beberapa perkara yang kita boleh lihat. Contoh eh uh, bahagian yang paling tinggi eh the highest. The highest here is what we call as a Vmax. Vmax. Vmax ini sebenarnya bersamaan dengan VC plus VM. Dalam kes ini, 10 tambah 5 dalam example ini, it is equal to 10 plus 5. Okay, 10 plus 5. So, it is equal to 15. So, sebab di sini adalah 15. Okay. Okay dan kita ada lagi satu parameter dipanggil sebagai v min v minimum ya yeah, v minimum ni ya eh. so v min is equal to vc minus vm so which is equal to 5 volt in this example dalam example ini Okay, so di sini dia akan ada reciprocal bermakna di sini adalah minus, minus 15 di sini ada minus 5 Nah itu eh So apabila you melukis sebenarnya you perlu lihat perkara ini ada Vmax, maksimum, berapa dia punya maksimum dan berapakah minimum. Minimum ini jarak daripada taksi X kepada bahagian uh, titik bawah ni eh. So ini sebenarnya paksi x. So kalau kita nak lihat saya tunjuk eh di sini. Kat mana nak nampak? So ini eh saya tunjuk oh, Senang inilah sini ni. Okay ni. Uh, so ini vmin eh. -min. daripada paksi x kepada uh, apa tu? Uh, envelope yang rendah, envelope yang paling rendah. Tu vmin. Daripada paksi x sehingga yang paling tinggi kita panggil sebagai max. Ini min. Okay. Dan apabila you melukis, you tak perlu lukis cantik-cantik. Jangan ya, eh? jangan ambil masa yang terlalu lama. Uh, cukup sekadar saya boleh baca. So when you want to draw, normally when we ask to draw, what we will look is that uh, two things so kita akan lihat. Yang pertama, either the the drawing is correct, correct or not. Okay. Adakah lukisan itu betul atau tidak? dan dari segi dia punya bentuk eh dari segi bentuknya betul atau tidak pertama yang kedua adalah dari segi labelling label kita akan lihat label taksi x and y v versus time dan juga adanya label maximum and minimum berapa nilainya itu saja okey so jangan tulis lukis pakai pembaris you padam berkali-kali jangan eh don't do like this we we don't have time to for for drawing just draw without eraser practice eh so lukislah dengan cara yang terbaik tanpa menggunakan pembaris nanti saya akan tunjuk sikitlah macam mana saya lukis saya lukis pun tak cantik sebenarnya nanti ni saya tunjuk eh okay so now we want to look uh, uh we want to look from the uh, from the perspective of bandwidth Ha, macam mana nak kira bandwidth? So apabila kita nak kira bandwidth, kita perlu melihat frekuensi spektrum. Ha, kita perlu lukis spektrumnya baru kita nampak dia punya bandwidth. Macam tadi double sideband full carrier, uh, tadi eh, persamaan tadi yang ini ya. Eh. Ha, macam saya saya pun dah lukis eh, ya, saya lukis ke atas tadi. Eh, saya lukis ni Eh. So daripada sini kita boleh tentukan bandwidthnya. Okey, saya kembali kepada sini. So tadi kalau saya uh, plotkan balik eh. So ini adalah BM per 2. Uh, remember ini untuk double sideband full carrier. Uh, dia ada dua sideband. Ada sideband ni adalah uh, cabang yang kanan dan kiri ni eh. Atas dan bawah. Ada sepasang. Dan ada carrier di tengah. Okey. Dan lokasinya adalah FC plus FM untuk USB upper sideband. Ini adalah lower sideband FC uh, minus FM dan ada carrier komponen di tengah. Uh, okay, dan kalau dilihat di sini, eh, bandwidth adalah jarak antara uh, frekuensi tertinggi kepada frekuensi terendah. Uh, so kalau kita lihat tadi jaraknya di sini adalah FM, di sini adalah FM. So jaraknya sebenarnya adalah 2 FM. okay so you see that here from here uh, the bandwidth is equal to the highest frequency is fc plus fm minus the lowest frequency fc minus fm okay so therefore they menjadi 2 fm ini dia punya bandwidth bandwidth dalam hertz okay Dan ini telah dikira di sini eh. 2 FM. Okay. So several signals may be transmitted simultaneously on different carrier frequencies multiplexing provided the sideband do not overlap. So in the information signal in the baseband information signal is duplicated in the LSB and USB and the carrier conveys no information. Okay. Nanti saya akan jelaskan. Kalau dilihat di sini ya. Ini saya nak... Macam tadi eh. Gambar aje uh, ni eh. Okay. So ini FC. Ini FC plus FM. FC minus FM. Okay. So this is a uh, frequency versus a uh, voltage for example. So you see that. Ada <laughs> ganda. So. cukup So you see that uh, the information, okay, information terkandung di dalam sidebands, which is here and here, okay, information terkandung dalam sideband. Manakala carrier tidak membawa sebarang info, okay, this carrier does not contain any information, uh, okay, kenapa macam tu? Uh, so you can uh, macam mana analoginya seperti uh, tin kosong eh nothing inside nothing dia tidak membawa sebarang info. Dia wujud tetapi dia tidak membawa sebarang info. Uh, itu sebabnya nanti you akan lihat kita telah membazirkan banyak power pada bahagian carrier sahaja. Carrier ini satu komponen yang besar tetapi dia tidak membawa info. Sedangkan info berada pada sidebands. Okay, so ini kalau kita lukis balik, eh, kerja eh. saya nak lukis balik, eh, cep cep cep. So ini kalau saya panjangkan eh. saya panjangkan eh. So remember that previously I draw like this, eh, kita ada asalnya message macam ni, okay, and then we do the modulation. That means we translate the information signal into a higher frequency signal for transmission. So modulation ini telah mengagipatkan perubahan frekuensi daripada rendah kepada frekuensi tinggi. Okay. So this information signal telah dimasukkan ke dalam message ke dalam sidebands. Information ini terkandung dalam sideband. Ini untuk case double sideband full carrier. Okay, this is for double sideband full carrier. Meaning what? Maksudnya, information yang sama terkandung dalam LSB dan information yang sama juga terkandung dalam USB. Duplicate. Okay, seolah-olah kita menghantar dua kali. Seolah-olah. Okay, when we transmit double sideband full carrier, It looks like as if we transmit twice. Seolah-olah kita hantar dua kali. Seolah-olah eh, seolah-olah kita hantar dua kali kerana information pada upper and lower sideband are the same. Nah. Okay, this is double sideband full carrier. So you nampak dah dia punya uh, inefficiency dia, dia punya inefficiency dia kita nampak dah. Uh, we are transmitting more than enough using the double sideband full carrier. Uh, okay. So in double sideband full carrier, okay, in double sideband full carrier, uh, every input message will produce two sideband, pair of sideband. Setiap input message hmm. menghasilkan sepasang sideband. Maknanya apa? Kalau kita ada, uh, okay, saya lukis balik ya. Saya padam dulu. Sekejap. Padam lah semua senang Eh, okay. okay, saya padam nah, Ini kena jelas eh, supaya you faham eh. Yeah. Saya buat satu gambar besar lah okay. So, katalah carrier di sini eh, carrier Okay ini jauh sangat, jauh, jauh, jauh. sorry Saya lebih dekat, dekat sikit eh. sini lah. Okay, so let's say I have uh, this one. Eh, tadi yang eh? kerja. Okay, let's say I have here is FM1. Message yang pertama. Apabila berlaku modulation, maka dia akan menghasilkan sepasang. Seperti ini. Yeah. Sorry, eh. Sorry, lukisan saya. Bab-bab lukis ni lemah sikit. Eh? Okay, so FC, this is a FC plus FM1, FC minus FM1. I need to input. do input? So I have to do input. Let's say I have another one here FM2. So double sideband full carrier If this modulation is double sideband full carrier Maka dia akan menghasilkan Sepasang yang lain Sepasang lagi Saya lukis di sini Okay so ini berada pada FC plus FM2 FC minus FM2 Okay And then Kalau saya ada lagi Let's say I have another one Okay, which is at Fm3 uh, So if this is a double sideband full carrier maka ada akan ada wujud lagi Sepasang Nampak eh, so ini adalah Fc Minus Fm3 Fc plus FM3. Nah, nampak eh. Berapa dia punya tinggi ah? Tinggi dia berkadaran dengan uh, dia berkaitan dengan, uh, berkait dengan dia punya uh, persamaan. Ah. Ha? Uh, kalau dalam ah uh, so katakanlah ini adalah VM1, sorry, BM1, BM2, BM3 eh. Okay, kalau double sideband full carrier kita boleh kita boleh jangka dia punya uh, dia punya ni adalah so ini adalah VM1 per 2 VM1 per 2 sini adalah VM2 per 2 ni VM3 per 2 ok so ini VM2 per 2 VM3 ha, ni kalau double sideband full carrier kenapa per 2 ha, saya jangka tadi sebabnya persamaan tadi eh sebab sin and sin dia akan mengakibatkan satu uh, per dua cos minus cos. Ha, nah, itu sebab dia jadi per dua. Nah, ha. Tetapi uh, tetapi ini dia punya amplitude, remember eh, the amplitude is depending on the equation. You must define the equations then you can draw the spectrum. Ha, nah, ini saya congak eh, saya congak dia punya ni per dua. Okay. And uh, okay, so ini okay ini so nampaklah ada tiga uh, ada kalau saya ada tiga input maknanya saya ada tiga pasang ataupun enam sidebands. Uh, so ini kalau dengan carrier. Kalau tak ada carrier, uh, so there's also a double sideband without carrier. Okay. Uh, itu uh, nanti kita akan lihatlah yang mana double sideband without carrier there's no carrier component eh? kalau double sideband yang yang lain eh uh, ni yang, kalau yang lain kita, dia punya uh, dia punya amplitude tak samalah okey kita ada satu yang dipanggil sebagai double sideband suppress carrier or double sideband without carrier yang mana di sini tidak ada tidak ada carrier component okey tidak ada There's no carrier component. Uh, berapa ini? Dia punya nilai ini bergantung kepada equations. Uh, so, ini double sideband without carrier. Uh, ada double sideband sepasang tetapi tidak ada carrier component. Boleh. That means we suppress the carrier. We remove the carrier component. We can do that. Okay. So, Let's go back to this. Uh, saya kembali kepada slide berikutnya. Eh. So katalah eh, kalau kita gunakan cosine. Okay. Ini cos dengan cos. Eh. So mana tempat kosong saya nak tulis. Eh. Sekejap, eh. Saya just nak tunjuk uh, sekejap, sekejap. Saya kembali. Eh. Saya kembali. Okay. Kalau katakan eh. Katalah. Uh, katalah uh, VMT Bersamaan dengan Vm cos 2pi fmt Dan Vct bersamaan dengan Vc cos 2pi fct Sebab ada literature books yang lain dia menggunakan cosine Okay so You can do the same process, okay? Do the same process. Burmana, uh, yes, Okay, Burmana, uh, VAMT, VAMT, bersamaan and VC, cos two pi FCT plus, ini eh, plus VM, cos. 2 pi fmt cos 2 pi fct. Ini saya tulis semula persamaan yang ini. tadi sin and sin sekarang jadi cos and cos. Kalau cos and cos, okay, if cos and cos, eh, cos A, cos B, di sini akan jadi tambah. Okay, ni you boleh rujuk trigonometri identity eh, cos A, cos B, dia akan jadi tambah. Ha, bermakna, ha, oleh itu, dia akan jadi VC cos 2 pi FCT plus VM over 2 cos 2 pi FCT. cos 2 pi uh, fc minus fm t plus uh, bm over 2 cos 2 pi fc plus fm t Prosesnya sama, tetapi kena berhati-hati dari segi Uh, tambah tolak itu eh tambah tolak uh, jika dia menggunakan cos maka dia akan jadi tambah okey sebab ini ada literature books uh, dia menggunakan cosine sebab kita pun dalam uh, sometimes in the test and final exam we also use cos so no problem eh the process is still the same prosesnya masih sama okey uh, so for your information, uh, this is, uh, I think this is the most complicated uh, mathematics in ECS yang paling sukar, yang paling susah nampaknya yang benda-benda ni lah. Cosine, sine, ha, benda-benda ni je. Itu saja. There's no integral, there's no uh, deviations process uh, tidak eh. Ini yang paling, ini inilah yang paling uh, matematik yang paling tinggi lah dalam ECS lah dikatakan macam tu eh. Uh, so uh, in term of mathematics it is easy but you should understand. Okay. so i move to the next part eh? so class if you have questions you can ask me question okay you can always interrupt my lecture you can ask question if you don't have uh, if you don't ask question i will keep on moving eh, to the next part okay so modulation index uh, this is one of the parameter uh, that we use to measure the uh, the quality of the signals okay the performance parameter which is one of it is the modulation index. Modulation index is the ratio of VM over DC. Perhatikan eh kelas, di sini adalah peak amplitude. Not the function. Apa itu peak amplitude? Saya ulang balik eh. Yang ini eh. VM. peak amplitude. So this is a voltage over voltage ratio. So no unit. And most of the time, in practical cases, VM less or equal to VC. Ah, okay. So ini adalah voltage dibagi dengan, dengan voltage. So kesilapan pelajar yang lepas. Ah, ini saya, saya selalu terangkan eh. Saya selalu terangkan kepada pelajar. What are the common mistakes by student? uh, they do like this. Okay, mereka buat seperti ini eh. Contoh eh. VMT over VCT. So what they do is, they do like this. Uh, VM sin 2 pi FMT divide over VC sin uh, 2 pi. sin 2 pi f ct uh, so ini salah this is wrong okay don't do like this okay another thing is that they do like this student buat seperti ini eh vc over Vm. Uh, terbalik this is also wrong ha uh, so be careful okay be careful because if you wrong these uh, uh, calculations uh, there might be a possibility that you will uh, wrongly answer the next question so dia ada berkaitan okay so be careful and this modulation index can also be uh, written as percentage by multiplying with 100% okay kita darabkan dengan 100% so kita dapat dalam sebutan percent Uh, so we call percent modulation that means we want to know in terms of percentage okay so based on this uh, modulation index based on this modulation index uh, we can uh, we can see three scenarios okay can add a scenario yang ketara, yang, uh, there are three main scenarios based on this uh, modulation index The first one is, the first scenario is when M less than 1. Okay, apabila M kurang daripada 1, maka ini dipanggil sebagai under modulated AM. During the ideal case, M equal to 1, okay, over modulated when M more than 1. Nah, maknanya apa ni eh? Kalau lihat M kurang daripada 1, bermakna VM kurang daripada BCM. Okay, Yeah, VM Samadangan VC. ini VM lebih besar daripada VC. So, we have been asked uh, these questions in the test and final exam in the previous semesters. Okay, the students have been asked uh explain the three types of uh, AM modulations scenario, which is this one. So students needs to explain what happened, and uh, include in the explanation with a picture. So what, So how to answer the question? This one. final. Okay. So the student needs to explain uh, what happened during the under modulation. So under modulation, m less than one, bm less than. So the signal strength obtained at the receiver is not exactly the same as the signal strength at the transmitter. Okay, because uh, because the signal strength is lower, smaller than upper they transmit, but the longer distance there are gonna be a lot of attenuations. Okay, so they put your signal again, so no distortion on the signal, the distortions just reducing signal strength. So the signal is okay but when the signal arrive at the receiver the amplitude will be much much smaller mainly due to the attenuations okay uh, signal under modulation normal this is a normal scenario okay and then what ideal modulation ideal modulation is m equal to 1 uh, vm equal to vc KBM sama PC. So this will produce the greatest output at the receiver without distortion. Uh, so ini tidak ada, tidak menghasilkan sebarang distortions. Maximum information signal amplitude is transmitted. So you will transmit information signal at the highest, at the maximum possible uh, amplitude. More information power is trans, uh, more information signal power is transmitted, producing stronger, more intelligible signal. It is hard to achieve especially when the modulating signal amplitude varies randomly over wide range uh, Dia sukar nak dihasilkan kerana kita punya VMT ni dia bergerak-gerak Eh? Naik turun, naik turun, naik turun. So this is a uh, uh, difficult to achieve at this one eh. So how to draw it? Uh, see the drawing, uh, apa yang perlu you uh, buat adalah you kena highlight bahagian sini Eh? Okay dia rapat dan dari segi ketinggian uh, so kalau tadi uh, VM tadi adalah 10 VC adalah 10 so dia jadi double Okay katalah VM 10 v, uh, VC 10 so dia jadi double tinggi dia 20 so maknanya dari segi tinggi dia lebih besar Okay uh, so remember jangan lukis uh, terlalu lama jangan lukis uh, terlalu detail lah jangan terlukis terlalu uh, take a lot of time okay just need to show that uh the height of this uh, peak eh is higher compared to this one eh. Okay, ni dia tidak tinggi eh. Lebih rendah sedikit ini. So over mod uh, ideal modulation dia lebih besar dia punya amplitude of the gelombang. And at the center okay here dia uh, dia bercantum eh. Dia punya bentuk gelombang bercantum. Okay, so that one is enough to highlight tak perlu lukis cantik -cantik. and remember this red line is actually a reference line, not the real line. Okay, dia bukan gelombang, eh. dia cuma reference, garisan reference sahaja. Okay. And then the third scenario is over modulation. Over modulation when m more than 1. So m more than 1, that means uh, the amplitude of the message higher than the amplitude of the carrier uh, so this is problem so this will cause distortion negative peaks will clip off okay you see that the negative peak will clip off yeah eh? clip off uh, so clip off any sini over here okay some you get this here clip off Okay, so the the original shape of the signal is destroyed. so dia berlakunya clip off lah di situ. Eh. So you see that uh, dari segi ini eh, dari segi uh, tinggi eh, kalau you lihat eh, perhatikan eh, it is more than 20. So kalau kita assume that uh, BC sama dengan 10 volt, so VM lebih besar daripada 10 volt. So of course eh, dia punya maksimum mestilah lebih besar daripada 20 volt. Uh, so dalam kes ini apabila you look case pastikan dia besar eh dia punya ni uh, just to show that it is bigger actually compared to the previous one and there's a clip off over here uh, itu saja nak you kena tunjukkan eh adanya clip off, dia punya size besar Okay, that's it Okay So kalau tidak ada soalan saya move to the next part Ini Ini pun sering ditanya dalam uh, test dan juga final eh. Among the favourite question also eh. So uh, perhatikan di sini How we want to know the based on the wave uh, based on the waveform so you see that we have a perhatican parapaxia axis sini, and we have y axis and eh, this so this is a voltage versus time and first of all you need to know this uh, this line eh? okay from x-axis to the lowest uh, envelope this is what we call as vmin okay and then what then you can see from uh, the highest peak over here what is this so this is actually what we call as vmax vmax adalah uh tadi saya buat balik eh. so v v mean is equal to vc minus vm ah uh, ni pun kita boleh nampak tadi eh eh kejap nanti saya patutnya saya tunjuk okay. v max sama dengan vc plus vm uh, so if you see from this graph vc is here VM is here. VM. Ini juga VM. Atas juga VM. So if VC minus VM, you will get Vmin, V minimum. Okay. If VC plus VM, you will get the maximum, Vmax. Okay. Kalau dalam sebutan uh, max and min eh, max and min. Uh, so kalau VM Vmax tolakkan dengan Vmin bahagi dua yang ini eh, ada ditunjukkan di sini. Uh, ha, ini, berdasarkan gambar. Eh. This is from the picture actually. If you see from the picture, you can see that VM is actually equal to Vmax tolak Vmin bahagi dua. Kalau VC Vmax plus Vmin over two. Uh, ha, ini kalau you campurkan bahagi dua, you akan dapat VC. So ini eh kalau kita buat persamaan yang lain so dia boleh jadi uh, v vmin is also equal to vmax minus vmin over 2 okay similar with this one v max sorry v sorry silap eh silap dah mana? ni VM, eh? V M ni BC This is V max plus V min divided with two. Uh, okay. Oleh itu, therefore, when we want to uh, calculate the modulation index, this one eh. Okay, so modulation index. M is equal to Vm over Vc, so this is actually equal to Vmax minus Vmin over two divide with Vmax plus Vmin over two. So this is equal to Vmax minus Vmin over Vmax plus Vmin. Ha, okay, so dapatlah dia punya modulation index. Okay, and we can also calculate based on peak to peak values. Okay, daripada peak positive to peak negative. Boleh juga. Okay, kita gantikan dengan peak to peak value. Macam ni eh. So, becomes max peak to peak. Ni eh, yang bawah ni ya eh. So, modulation index is equal to Vmax peak to peak daripada atas ke bawah ni ya eh. V max peak to peak and minus V min peak to peak over V max peak to peak plus V min peak to peak. So, dapatlah dia punya modulation index. Okay. So, if you see from here, uh, if you see from the question banks, eh, dalam bank soalan, kita pernah berikan soalan uh, dengan Menyatakan dia punya uh, Vmax dan juga Vmin And we expect the student to Calculate uh, The modulation index To calculate the VM and also the VC From there the students Need to find the power uh, Nampak eh, dia punya perkaitan Ya eh? You, you are given the this gelombang eh? gelombang ini diberikan eh gelombang ini diberikan dan dia berikan uh, contoh eh uh, sini diberikan uh, 50 volt contoh dan di sini di bawah sini diberikan 5 volt uh, from here daripada sini eh diberikan macam ni ya gambar macam ni eh daripada sini barulah pelajar ditanya uh, what is the modulation index uh, calculate the vm calculate VC terbitkan persamaan calculate the power ha, nampak eh we can give you this kind of question eh we give you wave gelombang ini dengan adanya label ha, tapi you kena faham eh you must understand that this is the maximum this is the minimum from there you can do the rest baru seterusnya you boleh kira dia punya Persama uh, power modulation index, you can define the equations of BMT, BCT, and then you can define the VAMT. Uh, macam tu, eh, dia punya proses itu ada dalam soalan-soalan sebelum ini. You boleh lihat. Okay, uh, so the the key point here is that you must know which one is maximum, which one is minimum. Uh, itu dia punya key point here di sini. Eh. Once you know that. Then you can do the rest Okay daripada sini you boleh tahu VC, you boleh tahu BM Dan you boleh terbitkan persamaan modulation index You boleh terbitkan persamaan BCT, BMT, Boleh terbitkan persamaan BAMT Boleh calculate dia punya power Seterusnya ada topik power ha. So itu dia punya soalan sebelum inilah eh. pernah ditanya Okay So Nah, ini saya harap clear. If you have question, you can ask. If you don't have question, I will move to the next slide. Okay. So, oleh itu, ha. oleh itu, maka kita lihat semula persamaan ini. Nah, ini daripada tadi ya, eh, persamaan yang sama macam tadi. VAMT ya. Eh. So, saya lebih gemar kalau dia letak T sebenarnya. Kenapa dia tak letak T, saya pun tak faham sepatutnya ada t because this is a function of time. Okay, so equal to vc sine 2 pi FCT uh, plus vm over 2 cos 2 pi fc minus fmt minus vm over 2 cos 2 pi fm plus uh, fc plus fmt. Ha. So ini untuk double sideband full carrier. Okay, so since we know that m modulation index is equal to m vm uh, over vc oleh itu we can uh, we can do uh, we can define that vm is equal to mvc uh, ini sama eh diterbitkan m vm sama dengan m vc so we can put m vc inside the full equation okay so dia gantikan vm uh, dengan m vc m vc boleh juga. So kita buat semua dalam sebutan VC. Kenapa nak buat macam ni? Why we need to do like this? Uh, later you will see about this when we do the power calculations. Uh, dia buat seperti ini kerana dia nak tunjukkan nanti bahawa uh, persamaan power boleh diterbitkan berdasarkan persamaan uh, power of persamaan power of the carrier. Okay. So these notes they, they replace like this because they want to show you that Uh, the the power calculation power equations can be defined based on the carrier power so that's why dia menggunakan vc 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 semua dalam sebutan vc okay so nak buat yang yang ini pun tak ada masalah we can do this equation we can also use this equation same thing okay sama saja okay so let's look at the first question ni yeah. ya uh, dah ada jawapan dah Okey, dah ada jawapan. Okay, so a carrier signal with a peak voltage of 2 volt is amplitude modulated with a uh, 10 kilohertz of sine wave. The modulation voltage has an effective value of 750 millivolt. Compute the following. So, ini bermaksud you telah diberikan VC peak amplitude So, the carrier is modulated with another signal. So, that another signal is actually the message signal or modulating signal, which has the frequency of 10K. So, this is actually referring to FM. Karana carrier modulating another signal. That another signal is message. The modulation voltage. Modulation voltage, modulating voltage. Uh, message information uh, voltage message voltage the same thing adalah perkara yang sama iaitu dia merujuk kepada vm tetapi ini adalah vm rms kerana dia kata effective value ah okey so if you want to calculate v peak eh so maknanya vm uh, peak kalau vm peak bermakna uh, v rms you kena darabkan dengan punca 2. Okey. So kalau kita darab eh, ya, ni boleh guna kalkulator. Bermana eh uh, okey tadi berapa 7.50 uh, 0.75 lah. 0.75 kalikan dengan punca 2. You akan dapat 1.06 eh. You will get a uh, peak value is 1.04. Sorry, 1.06. Yes. Ha, ini boleh kira sama-sama. Eh. Kita boleh kira sama-sama. 1.06 volt. Ha. Okay, so saya dapat dia punya peak. So apabila kita mengira, kita perlu uh, most of the calculation we use the peak value. Okey, dalam nota ini kebanyakan calculation adalah dalam peak value. Kalau kira M masih selamat, eh, kita nak guna RMS dengan RMS pun boleh. Sebab dia nisbah. Tak ada masalah. Okey, so dalam kes ini saya nak cuba buat menggunakan peak value. Bermakna M equal to BM, BM peak, divide with VC peak. Okey. So this is equal to 1.06, divide with 2 volt. Okay, darabkan dengan 100% Kerana dia tanya persen Okay dia tanya persen okay. So since dia tanya persen That means we need to uh, okay. okay since the question is about Uh, percent so we need to multiply with 100% So when you do, uh, cuba kira ya 1.06 uh, Divide with 2 Multiplied with 100 so you get 53 Okay 1.06 bagi seratus, bagi dua, bagi dua uh, So 53%, so you akan dapat 53% Kalau you kira both dalam RMS pun boleh dia akan dapat 53% eh? sebab dia nisbah Okay, tidak ada masalah so but most of the time uh, for the calculation we need to change to peak value Okay. so the instantaneous uh, voltage uh, the question number 2 eh? ni pun betul eh? tadi kalau you lihat soalan seterusnya kita dapat 53% ok uh, so tadi uh, macam mana saya dapat ni tadi eh? so tadi 0.75 uh, sebab 750 mili saya darabkan dengan punca 2 saya ambil 1.06 dia sebenarnya 1.06066 lah. panjang eh so ambil 1.06 bahagi a uh, bahagikan dengan 2 volt okey bahagikan dengan 2 uh, so tadi eh kalau you kira eh kalau you kira uh, 0.75 kalikan dengan a uh, punca 2 you bahagikan terus dengan 2 volt Okay, dia akan dapat 0.5303 lebih tepat lah eh. Darabkan dengan 100. So dapat 53.03%. Uh, okay. So uh, nak buat 53 pun boleh eh. Sebab tadi kita ambil 1.06. Okay. Same thing. Okay. The next question. The next question. V envelope Uh, apa soalannya eh? Uh, the instantaneous voltage of the positive and negative envelope when 10 kilohertz sine wave has completed uh, 68 microsecond of its cycle. Uh, macam mana pula ni? Uh, so ini mungkin saya boleh rujuk gambar yang ini eh. Uh, mungkin saya boleh rujuk gambar. Sekejap eh. Saya nak kembali sekejap. Uh, mungkin saya boleh rujuk di sini lah eh. Sekejap eh saya just nak tunjukkan macam mana di mana 68 microsecond tu eh tadi dia katanya kan 60 berapa tadi 68 eh this one uh, 68 microsecond uh. so macam mana 68 microsecond itu saya kembali eh saya kembali saya nak ambil satu gambar waveform ah ni eh saya nak ambil gambar waveform ini eh so maknanya contoh eh sebab, you see that here is uh, di sini adalah paksi voltage over time. So this is actually voltage versus time. Okay. So abaikan nilai ni eh. abaikan nilai ni, abaikan dulu. Okay. And uh, abaikan nilai uh, sini ya. Eh. I just want to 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 use the picture. Saya hanya saya hanya nak menggunakan gambar ini saja. So bermakna Uh, ini eh. So kalau kita lihat, saya akan ambil roughly eh secara umum eh mungkin uh, 68 microsecond itu mungkin berada di sini katalah over here. Okay. Uh, jam. Padam jap. Okay, katalah uh, gambar ni lah ya. Katalah kat sini ni ada garisan senang. Okay. 68 microsecond, 68. So 68 microsecond, it will cross at positive and negative. Man, ini saya saya ambil random eh. Saya agak-agak oh 68 microsecond uh, ada satu bahagian yang mana dia akan cross pada positive and negative side of the envelope envelope yang color merah ni okey pada 68 microsecond dia akan cross pada positif and negatif okey bermana kita perlu menggunakan persamaan envelope okey yang tadi persamaan envelope kalau you ingat B envelope is equal to vc plus vmt okey sebenarnya dia ada tambah dan tolak di depan Tambah tolak ah, Okay So kita kembali Kepada slide berikutnya ah, Kembali kepada slide yang tadi Ini eh okay. So ini bermakna apabila ah, kita nak buat uh, Persamaan envelope Kita perlu buat, ah, ini dia ada tunjuk lah eh. Okay So bermakna apa yang saya nak Buat adalah saya akan buat gini eh. uh, B envelope is equal to plus minus saya buat kurungan eh BC plus BM sin 2 pi FM T tutup kurungan plus minus kenapa plus minus kerana dia ada atas dan bawah dia reciprocal eh dia seperti cermin eh dia ada bahagian atas, bahagian positif dan juga bahagian negatif. Itu sebab saya buat plus and minus. Okay. So di sini kita buat dua tambah. Ha, remember this is a peak value. Bukan RMS. Okay. 1.06 eh. Itu sebab ni pun ada 1.06. Ini dia guna konsep M ni. Yang ni dia guna MVC eh. Yang ni dia guna MVC okay dia guna mbc so saya guna vm okey saya guna 1.06 sin 2 pi fm berapa fm adalah 10k eh? 10 uh, kali 10 kuasa 3 uh, masanya adalah yeah. Uh, masanya adalah 68 times 10 power of minus 6. Uh, and this is tutup kurungan. So, okay. And remember that uh, all of this belong to sine. Uh, yeah, saya buat biru lah. Saya, sorry, saya buat hijau lah. Warna hijau. Uh, ini eh, ini semua adalah milik sine. Ah. Uh, Bermakna apabila you kira, you kena pastikan you punya calculator dalam sebutan radians Okay, remember buat dalam sebutan radians, setkan kepada radians So first you buat uh, 2 pi, cuba eh, guna calculator now eh 2 pi multiplied with 10, ki 10 kilo Okay, 10 kilo multiplied with 68 micro Okay saya dapat 4.27256 Saya darabkan dulu Okay dan pastikan you set um, uh, Calculator dalam radians Okay so saya sign answer okay Sign answer I will get Negative 0.9048 Okay so saya dapat macam ni okay cuba eh, guna kalkulator masing-masing cuba kalau cuba nanti senang nak faham so maknanya ni plus minus ni saya biarkan saya buat kurungan kurungan eh so 2 tambah 1.06 darabkan dengan negatif uh, 0.9048 Cuba eh, cuba buat. Jap, jap. Ha, ah, tutup kurungan. Ha. Ah. So maknanya a kosong sembilan kos eh kejap eh tadi berapa tadi? Negatif 9048 okey. So Negatif 0.9048 darabkan dengan 1.06 Dapat negatif 0.9591 Negatif Ok so maknanya Plus minus 2 tolak Ok so ni tambah eh Tambah dengan tolak 0.9591 Okay, so tolak lah. So, 2 tolak 0.9 ni aja. 2 tolak 0.9 591 1.041 sama dengan plus minus 1.0409 volt hmm. okay. So uh, ni eh, satu, dia dapat 1.04 Bermakna, ok, bermakna Ok, saya kembali kepada gambar rajah tadi eh Saya kembali kepada gambar rajah tadi, just nak tunjukkan saja Bermakna Di sini adalah 1.04 di bawah sini adalah yang ni X bawah sini cross ni adalah negatif 1.04. Ha, itu maksud dia. Dia cross pada 1.04. Positive and negative side. Okay. Boleh eh? Clear? Eh? Ada soalan tak tentang ni? Kalau tak ada, saya terus kepada soalan yang ketiga. Okay. So pastikan you punya calculator dalam radian. Kalau you buat degree nanti jadi salah. Okay. Ada kalau tak ada soalan, yang ni clear saya teruskan eh. Saya teruskan. Soalan ketiga eh. So ini tadi ABC ya. Eh. So yang ni illustrate the resulting AM waveform. Illustrate. Uh, apabila ya eh, ini eh soalan ni eh. Yeah. AM waveform. So the keyword here is waveform. That means kita nak lihat you punya gambar raja voltage versus time. Gambar raja gelombang AM. Okay. So ini dia tunjukkan uh, ini, uh, ini complicated. Ini kalau dalam osiloskop bolehlah nampak macam ni. Tapi kalau kita nak lukis dalam exam macam mana? Ah, okey, macam mana nak lukis dalam exam? Okey, saya tunjukkan eh. So saya tunjukkan uh, mungkin kita boleh open Jamboard eh. Uh, sekejap eh. So let's open a Jamboard. So kita akan jam. Okay. So, uh, so sebelum lupa mungkin kita boleh catit dulu eh. Kita boleh catit dia punya ni dulu je eh. So tadi dia punya uh, sekejap eh, Tadi apa tadi? Uh, ni eh. So maknanya tadi uh, VC, v, sama dengan 2. Okay. 2 volt. BM sama dengan 1.06 volt. Ha, ini tadi yang kita dah dapat tadi eh. Bm dengan VC kita dah dapat tadi. So saya nak gunakan dua perkara ini di dalam lukisan. so dalam kita melukis 2 dengan 1.06. Okey. Apabila kita melukis, mula-mula kita tulis dululah V ada uh, sama dengan 1.06 volt, VC sama dengan 2 volt. Okey. Okay, so kita lukislah dia punya ni. Saya buat taksi. Saya nak buat gambar raja. Kejap eh. Saya buat gambar berlainan warna lah eh. Saya buat berlainan warna. So, kita ada mula-mula kita lukis paksi lah. Okay. Apabila kita melukis paksi, kita kena pastikan dia di label dengan voltage versus time. Okay Kemudian apa? Kemudian saya nak lukis gambar raja envelope. Uh, garisan envelope. Dia adalah reference, eh, reference untuk saya. So saya start di sini, kalau dilihat saya buat titik-titik eh. Titik-titik sine wave sebenarnya. Dia bentuknya sine wave. Okay, saya buat just untuk saya punya reference Ada atas dan bawah Okay, kemudian Baru saya lukis ha, Kalau you lihat saya punya lukisan tak, tak cantik pun eh Okay So saya lukis Ada yang tanya ke? eh. Uh, tak dengar lah suara. Tadi macam ada pelajar bertanya soalan. Ada soalan nak tanya tadi? Tadi macam ada pelajar bertanya. Tapi tak, soalan ni, uh, suaranya putus-putus. Doktor, ni sketch dalam uh, Dalam apa? Dalam kata kajian dia? tu ke ataupun ada kertas jawapan dia provide? Yang mana? Yang oh, ni? Ah, ah form, waveform ni. Untuk Betul. exam nanti. Uh, lukis dalam kertas jawapan lah. Ah, ah kertas Kajian yang kita orang buat tu lah. Ah, ya. Yeah. Dalam kertas uh, buku jawapan. Uh, biasa kalau dalam exam, you lukis dekat Uh, dekat you punya kertas jawapan tak perlu besar-besar eh. kecil je. Ini saya tunjuk besar-besar sebab saya nak bagi kamu semua faham. Uh, dia lukis uh, simple je Ni, ni saya saya terangkan balik eh gambar dia eh. Ni ni garisan uh, ni je. okey. Selesai. Okey. Dari segi, segi lukisan dah betul eh. Okey, so saya nak tunjukkan eh. Uh, ini ni nampak eh. you, saya lukis saya tak pakai pembaris eh. Saya tak pakai pembaris saya buat dengan kadar segera eh. Okay. So apabila uh, pelajar melukis, perkara yang kita akan lihat adalah yang pertama, lukisan dia betul. Betul macam mana? So dia kita akan lihat eh, ni saya nak conteng sikit lah eh. saya conteng. Uh, mungkin saya buat color lain lah. Okay, saya buat color lain eh. So kita nak lihat uh, gambar ini dia ada tinggi, dia ada tinggi dan rendah eh. So maknanya uh, di sini bahagian tinggi, di sini bahagian rendah dan dia uh, bahagian negative side pun sama eh ada tinggi dan rendah. Okey, gelombang dia bukan sekata dia ada tinggi rendah. Okey, that's correct. Sudah so, betul. So gambar ini dah nampak bentuk AM envelope. So ini adalah VAMT uh, eh. Yeah. So ini adalah VAMT So gambar aja dah betul. So what's next? Label. Label yang pertama kita nak lihat taksi Paksi saya dah label v versus time. Correct. So what's next? Saya nak lihat maximum dan minimum. Okay. So mananya? niya? Uh, saya buat uh, warna lain naya. Eh? Warna lain. Warna hijau lah. Okay. Warna hijau naya. Eh? So I want to see this. Eh? This is the maximum. Maximum positive And here is the uh, here. here is a maximum negative bawah macam mana pula dengan minimum minimum ada di sini v minimum positive and we have v minimum negative macam mana nak kira uh, so kita kena kena buat homework sikit okey kita buat homework sikit maknanya saya kira dekat mana ruang okey saya kira dekat sebelah kanan eh So V uh, V max equal to uh, V VC plus VM so ini bersamaan dengan 2 tambah 1.06 so dia jadi 3.06. Kemudian V min bersamaan dengan VC minus VM. So this is 2 tolak 1.06. Ha, ini 2 tolak 1.06 you akan dapat Berapa? 2 tolak 1.06 So you akan dapat 0.94 eh So 0.94 volt ha. So kita nak lihat kamu labelkan macam ni 3.06 0.94 negatif 0.94, negatif 3.06. Dah selesai. Nampak eh? So lukisan betul. Dia punya tinggi rendah itu nampaklah ada tinggi ada rendah. Okay. Lukisan dah betul. Kemudian label. Label kita nak lihat uh, dari segi paksi voltage versus time. Okay. Then what? Kita nak lihat dia punya max and minimum At least ada tu, at least ada maximum and minimum Okay, uh, ada pelajar yang dia buat macam ni Dia buat uh, Dia buat sini adalah uh, Vmax, dia tulis Vmax lah, eh? instead of numbers dia letak Vmax Di sini Vmin uh, Tak nak eh uh, Kita tak nak variable sebab uh, nilai telah diberikan So pelajar kena kira sepatutnya Okay So apabila values telah diberikan, you need to put the values, not the variable. Okay. So lukisan seperti ini barulah full mark. Okay, barulah full marks untuk lukisan. Okay. Ini boleh clear eh? So, kalau tak ada soalan, saya nak tunjukkan lagi satu eh uh, penting macam mana nak lukis spectrum ha apabila melukis spectrum frequency spectrum eh. macam saya katakan tadi ah uh, lemak biru pula okey apabila melukis uh, frequency spectrum mula-mula selok ke paxila eh voltage versus frequency ah so apabila melukis spectrum kita kena lihat spectrum ini ada ada beberapa jenis eh yang pertama dipanggil amplitude spectrum kalau amplitude spectrum kita nak melihat voltage versus frequency ada juga dipanggil power spectrum Ini kita nak lihat power versus frequency. Okay. So bermakna. Uh, mana tadi? Kalau lukisan saya buat merah eh. So kalau double, uh, ini kita ambil contoh double sideband full carrier. Double sideband full carrier. Uh, ini tak adalah. Katalah, katalah uh, tadi kita dah tahu VC eh. Tadi kita dah tahu VC sama dengan Uh, aja, eh. Jadi 2 volt eh. 2 volt uh, BM sama dengan 1.06 Okay Uh, diberikan tadi dalam soalan uh, frekuensi uh, frekuensi ni uh, frekuensi carrier tak diberikan eh dia cuma berikan frekuensi message 10k uh, so tak apa kita create lah eh kita create so dia berikan uh, di sini fm telah diberikan dalam soalan 10k. Ah, FC dia tak berikan. So kita reka lah. Eh. Kita reka-reka lah. Eh. Kita reka katalah dia adalah uh, berapa? Uh, 800 sama dengan 800 kilohertz. Ha, ah, ini saya reka sendiri eh bukan. Saya agak, -agak saya reka saja bukan, ah, bukan daripada soalan eh ini reka saja. Yang FC ni saya reka okay so apabila you lukis um, uh, first of all kita kena terbitkan persamaan okay macam saya katakan tadi persamaan kita boleh terbitkan ya eh. uh, katalah persamaan ya eh. let's say eh, katalah persamaannya adalah VAMT uh, sama dengan uh, sebab VC dengan 2 so saya buat eh, agak VC 2 sin 2 pi 800 t. ni eh, saya terbitkan eh. Tambah sebab tadi kita belajar VM per 2. So saya terus masukkan lah. VM per 2 1.06 eh. 1.06 bahagi 2. 0.53. So 0.53 cos 2 pi FC minus FM 800 tolak 10 jadi uh, 790 790 kali 10 kuasa 3 T ok lepas tu tolak ok tolak ha, ni saya buat bawah dia lah 0.53 adalah VM per 2. Okay, cos 2 pi a ah. FC plus FM pula. Ya, ini bukan saya short sendiri eh, saya ikut persamaan ini eh, saya ikut persamaan ini. Okay, persamaan yang atas ni eh. Okay, FC plus FM. Okay. So FC plus FM maknanya 810 kali 10 kuasa 3 t. Nah Daripada sini barulah saya boleh lukis spektrum. Ah ha, okay. So macam mana nak lukis? So maknanya dia ada tiga komponen eh. Saya nampak dalam persamaan saya ada tiga komponen untuk double sideband full carrier. So I draw. So I must draw has a upper sideband. Okay, sorry eh. Apabila kita melukis, kita tak perlu lukis terlalu cantik. Okay. Yes, okay, saya padam. Cukup sekadar eh. Okay, remember kelas. Cukup sekadar kita nampak dia punya tinggi dan rendah. So side ini mempunyai uh, tinggi yang lebih rendah daripada carrier. Nah, agak-agak lah. Eh? Saya agak-agak. Okay, sini adalah 2 volt. Sini adalah Uh, 0.53 daripada persamaan Okey kemudian saya nak plot uh, saya nak labelkan dia punya frekuensi so frekuensi dalam kilohertz so saya labelkan frekuensinya 800 sini 790 sini 810 lengkap okey so ini tadi ah uh, tulilah volt ni volt eh volt. Uh, so lukisan seperti ini barulah full marks ini tadi volt uh, okey proportion uh. so inilah cara melukis <laughs> okey maknanya uh, saya tak guna pembaris saya buat uh, Uh, apa segera eh se just garis-garis garis macam tu ya. Eh? Uh, so ini you kena practice. So ini dipanggil frequency spectrum. Okay. Kalau power macam mana pula? Ha, nah, kalau power maknanya saya kena kira dia punya power kat sini lah. Ha, ini nanti kita akan lihat. Okay, kalau power maknanya kita kena tukar kepada power. Okay, ini frequency spectrum. Tadi waveform, AM waveform. Okay, AM waveform. Nah, okay. So, soalan cuma tanya ini aja, eh, kelas. Soalan cuma tanya ini saja yang tadi example tadi dia tanya ini sahaja. Cuma Saya just tambah saja, eh, macam mana nak nak tengok dia punya spectrum, spectrum dia macam ni. Ha, ini pun kita agak-agak sebab carrier kita agak-agak 800. Dia tak berikan carrier. Nanti ada example lain nanti baru nampak. Eh. Okay, so saya teruskan kepada example tadi. Ha, so example lah. Ha. Ini dia tunjuk gambar dalam osiloskop boleh lukis macam ni. Eh. Dalam exam macam mana nak lukis macam ni? Ha, so kalau you boleh buat macam ni dalam exam saya rasa banyak masa you nak ambil ni. Penat ni nak lukis macam ni. Eh. Okay. Uh, tapi uh, ini gambaran daripada uh, ini daripada matlab eh sebenarnya dia dia ambil daripada matlab uh, dan nampak gelombangnya seperti inilah so matlab lebih cantik dalam osiloskop pun kita boleh nampak macam inilah tetapi bila kita melukis uh, tak perlulah kita tak nak kita tak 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 expect sampai ke tahap sehebat inilah Okay. Uh, now the power ah uh, ni yang menarik ni Okay. So power calculations, okay? Uh, of course, eh, dia perlu ada kita perlu tahu dia punya resistance, eh. So, apakah power yang dimaksudkan ya? Eh? So kalau kita lihat ya, eh, kelas, uh, power yang dimaksudkan di sini adalah sebab uh, modulation berlaku dalam transmitter, okay? Modulation berlaku dalam transmitter, dan uh, hasil keluaran itu akan di disambung kepada antena. Okay, this antenna has a certain value of resistance. Okay, so here is the info. Here is the carrier. Dan resisten itu dia dia pada uh, antenalah. Okay, sebab antena akan memancarkan dalam gelombang elektromagnet. So antena will convert this. Uh, Uh, input power kepada bentuk gelombang kepada gelombang elektromagnet. Okey. So persamaan power masih sama eh menggunakan Ohm's law eh dari dulu kini dan selama-lamanya. Okey tak ada perubahan. Sama je. Power persamaan power tetap sama. Tak ada perubahan. Eh? So kalau dia dalam RMS V RMS square over R if it is a in peak value eh so ini adalah sebenarnya peak value eh. Okey peak VP eh so so dia tak perlu tulis lah kalau dia uh, ini kita faham ya ini sebenarnya peak value eh ini adalah peak value we peak value square over 2r uh, Okay so seterusnya Okay so tadi kalau kita lihat kalau kita lukis balik eh kita ada tiga komponen remember that we have three component we have uh, uh, lsb lower sideband we have the carrier we have the usb upper side band ha. dan uh, kalau dilihat tadi uh, dalam gambar raja sebelum ini berdasarkan persamaan eh di sini adalah vc di sini adalah uh, bm per 2 sini adalah bm per 2 okey bm per 2 atau you boleh buat MVC per 2 okey you boleh buat m VC per 2 Sama aja, tak ada, tak ada beza ya, sama ha, Sekarang ni dia nak buat MVC per 2 supaya you boleh nampak kenapa dia nak guna beri beria-ia nak menggunakan VC MVC per 2, kenapa tak guna VM per 2 ha. Okay so ini nak sebabnya you akan nampak di sini eh. So perhatikan di sini eh, perhatikan bahawa akan ada tiga komponen So apabila kita nak mengira power, total power, di mana total power? Total power adalah uh, power yang keluar eh? P total Okay, so P total is actually equal to PC plus P LSB plus P USB. Nah ini yang paling fundamental. Apabila kita kira total power, kita perlu tambahkan semua power daripada setiap komponen. Nah, kalau ada banyak komponen, banyaklah dia punya power. Dalam kes ini, kita ada tiga. Kerana ini adalah double sideband full carrier. Remember eh, double sideband full carrier dia ada uh, tiga komponen. Untuk satu input, dia menghasilkan tiga komponen. Okay, ada carrier komponen, ada lower sideband, ada upper sideband. Okay, So power carrier, power of the carrier is equal to Vc square over 2R. Ini eh, daripada sini eh, dia punya peak amplitude-nya adalah Vc, so Vc square over 2R. Tambahkan dengan, uh, ini eh, tambahkan dengan uh, sideband power. So sideband power tadi MVC per 2, so MVC per 2 kuasa 2 dibahagikan dengan 2r so bermakna m2 square vc2 square dibahagikan dengan 4 kali 2r ah ha, itu sebab dia buat macam ni eh okay, yang sebutan yang ini eh okey so kenapa dia pisahkan seperti ini kerana dia nak tunjuk ini sebenarnya eh. dia nak tunjuk bahagian ni VC2 bahagi 2R Ini PC This is PC So dia nak tunjuk bahawa Semua persamaan power itu boleh dibuat dalam sebutan PC Power of the carrier So apabila you dapat seperti ini Maka you boleh hasilkan persamaan akhir Seperti ini eh power total equal to PC plus M square over 2. And this is only true for double sideband full carrier. Ah, yang ada satu input saja. Okay. So untuk double sideband suppressed carrier, double sideband reduced carrier, single sideband, powernya sudah berbeza. Bukan menggunakan persamaan ini ini hanya untuk double sideband band full carrier. Ha, untuk lebih selamat, sebaiknya you guna cara seperti ini. Kita tambah semua komponen. Okay, semua komponen power kita tambah. Kalau ada 10, kita tambah 10 semua sekali. Okay, lebih selamat. Nah, ha, ini persamaan ini diterbitkan untuk double sideband full carrier sahaja. Ha, okay, So uh, ini tadi daripada tadi eh. So ini saya uh, bahagian, ya, ya. Saya nak pisahkan antara atas dan bawah supaya tidak confuse ya. So ini Okay. So bahagian atas eh, bahagian atas ni uh, PLSB sama dengan PUSB. Of course this is double set band full carrier. Okay. Uh, side, both side bands are equal. Okay. And then, uh, dia katakan, uh, ini eh, VM per 2. Boleh juga kita nampak VM per 2. So, VM per 2 adalah uh, MVC per 2. MVC per 2, kuasa 2, bagi 2R. So, M square over 4 over VC square over 2R. So, this is MVC square over 8R. Okey so ini dia nak tunjukkan bahawa upper sideband dengan lower sideband mempunyai power yang sama. Okey. So maknanya plus maknanya apabila kita melukis spectrum okey apabila kita melukis spectrum ini adalah uh, tadi apa tadi uh, VC square over 2R di sini adalah uh, M square VC square over 8R di sini adalah m square vc square over ar. Ini adalah fc, ini adalah fc plus fm, ini adalah fc minus fm. Okay. Ini kalau kita nak lukis power spectrum, p, p dalam sebutan watt. Okay. Kalau kita nak buat power spectrum, kita kena plotkan dia punya power values Okay So ini, ini atas, bahagian atas ini cuma nak uh, just to show you that uh, Both sidebands are equal In term of amplitude and, and also in term of power Okay, power dan juga amplitude untuk uh, sidebands adalah sama Okay So we move to the lower part, eh, bahagian bawah ini Okay So this uh, uh, the lower part here wants to show you during the ideal case. Macam mana agaknya keadaan semasa ideal, uh, the best scenario. Ideal case is during m equal to one. Uh, macam mana keadaannya? If m equal to one, uh, we can use this equation. Eh, menggunakan equation ni. Eh. M equal to one. That means pt is equal to pc multiplied with 1 plus 1 over 2 so maknanya 3/2 per 2 pc okey bermakna power total bersamaan dengan 3 over 2 of the pc this is based on the based, based on this equation eh? berdasarkan persamaan yang bawah the lower equation this lower equation okey so total power is equal to 3 over 2 of the carrier then if we rearrange the equation we get power of the carrier is equal to 2 over 3 of the total nah, ini diterbalikkan saja eh diterbalikkan saja so from here we know that the carrier carrier itself yang tengah-tengah ni eh mana tadi ya So carrier sahaja takes about 2 over 3 from the total. Bermakna, therefore, the sideband, both sidebands power is equal to 1 over 3. Okay, hasil tambah kedua-dua power sideband ini adalah 1 per 3 daripada total. Very small. Okay, 1 over 3 of the total power belongs to the sidebands both. And each side bands is 1 over 3 Divide with 2. 1 per 3 bahagi 2 jadi 1 per 6. Oleh itu setiap side band, okay, lower side band, upper side band, masing-masing mempunyai 1 per 6 power daripada total. Very small, lagi kecil. Okay. So, therefore, kalau kita fikirkan eh, if m less than 1, non-ideal. For the non-ideal case, PLSB plus PUSB are even less. Less than 1 over 3. Kurang daripada 1 per 3 kalau non-ideal. Non-ideal dia lebih kecil. Is it good or not? It's not good actually. Why? Because carrier component, does not carry any information. Okay, carrier component tidak membawa sebarang info. Okay, kalau you lihat di sini, eh, 2 per 3 telah diambil oleh carrier component yang mana dia tidak mengandungi sebarang info. Dia tidak dia tidak membawa sebarang info. Uh, you boleh gambarkan macam tin kosong, something like that. Eh. Lah. Manakala sideband power cuma 1 per 6 dan ia mengandungi information yang diperlukan. Okay. Therefore, in theoretical concept, we need sideband power to be as high as possible. Yeah. Kita sebenarnya menginginkan, kita inginkan sideband power ini sebesar yang mungkin. As high as possible. That's a good thing. Okay, the best is we want the sideband's power to be as high as possible. Kenapa macam tu? Supaya apabila kita transmit okey, kita transmit daripada transmitter kepada receiver, uh, signal itu uh, tidak mengalami banyak attenuations. Okey, kerana apabila kita hantar signal dia akan mengalami attenuations. So, apabila jika kita hantar dalam power yang besar, maka attenuation itu uh, T, uh, tidak begitu memberikan kesan yang besar Dan apabila dia sampai signal itu sampai kepada receiver Receiver boleh menerima Dan boleh memproses signal itu dengan baik uh, That's a good thing if we have higher If we can transmit at higher power Okay So It is said here that in practice, carrier signal will be modulated by several signals simultaneously. Of course, if we have many inputs, kita akan modulate serentak. Eh? So the modulation index or effective modulation has to be calculated. So dalam kes ini, sebenarnya penerangan ini menjelaskan tentang statement yang tadi, disadvantage of the AM. Tadi disadvantage of AM, saya kembali eh, saya kembali kepada slide tadi. Penerangan tadi menerangkan yang statement tadi, statement disadvantage, yang ini. Okay. So it is said that the disadvantage of the double sideband full carrier is that it is wasted in power because carrier does not carry any information. So it is said that as not efficient in term of power. Dia tidak efficient dari segi power. Okay. Kenapa? Sebab Uh, dalam ideal case saja kita dapat melihat 2 per 3 daripada total power adalah milik carrier component yang tidak membawa sebarang info. Okay, so we are wasting most of the power at the carrier component. We should have sideband power as high as possible. So itu sebabnya dikatakan dia kurang efficient dari segi power. In term of power, it is not efficient we are transmitting more than enough power using the double sideband full carrier okay so itu menjawab statement yang ini. okay so, saya teruskan Jangan. saya teruskan di sini okay okay so ini jelas, eh? jelas eh? so if you don't have questions i will move to the next slide Okay, kalau tak ada soalan jelas yang ini saya akan Pergi kepada slide berikutnya Example Okay, example So uh, uh, A 400 watt carrier is modulated in depth of 75% Okay Calculate the total power in the modulated wave So you diberikan ini uh, ni saya tukar warna merah lah dia. So ini diberikan carrier, this is PC uh, and modulated with a depth of 75%. So this is M. Calculate the total power PT. In the modulated wave. Uh, so ini, uh, ini dia tak cakap. Sepatutnya ini dia, uh, actually the question should uh, should Uh, explicitly written this is for the double sideband Full carrier Okay sepatutnya soalan ini dia menjelaskan ini adalah untuk uh, double sideband full carrier Ataupun dia just tulis AM It's enough Okay AM but uh, It's supposed to have that uh, this kind of uh, keyword eh? sepatutnya ada keyword seperti ini AM ataupun uh, dia nyatakan secara explicit double sideband full carrier So therefore if it is a double sideband full carrier then we can use this equation okay so total power is equal to pc plus uh, pc in bracket 1 plus m square over 2 so 400 in bracket 1 plus 0.75 square be careful eh class hati-hati jangan letak 75 ah uh, pelajar banyak silap di sini eh ramai pelajar Uh, yang membuat kesilapan seperti ini. So you need to be careful. Okay, I repeat again, this is a common mistake by student even until final exam. Walaupun dalam final exam pun ada lagi kesilapan seperti ini. So you need to be careful, don't do the same mistakes. Okay, dalam pengiraan, kita tidak menggunakan persen, kita menggunakan perpuluhan eh, 0.75. Okay, so therefore we get 512.5 watt. Okay, 512.5 watt still aside. Okay, this is a uh, straightforward question. Okay, the next example. Okay, okay, any color this hotland to rest on color that this say proceed. Okay, the next example Ex uh, an AM broadcast station. uh an AM broadcast station pick carrier voltage of 2 kV. Ah ini dia kata, kata carrier voltage ah ha. so ini teruslah dapat VC. VC dapat uh, 2k. has been amplitude modulated to an index of 75%. Ah uh, this is the index 7 uh, 75% bermakna m 0.75. So carrier has been amplitude modulated with a test tone. So test tone ini sebenarnya merujuk kepada information yang mempunyai frekuensi 2K, 2 kHz. So this is actually FM, frequency of the message, frequency of the modulating signal. Okay, the station broadcast frequency is 810 kHz. Ah. So remember, broadcast frequency merujuk kepada carrier. Okey, broadcast frequency merujuk kepada carrier frequency. Ha. Itu sebabnya eh apabila you nak dengar radio, remember eh, kalau kita nak dengar radio kita akan uh, pusing eh kita akan tune kepada Frekuensi radio yang kita nak dengar. Contoh tadi saya bagi contoh sebelum ni uh, era FM 104.5 for example. So when you tune to one zero four point five megahertz, that frequency is a broadcast frequency, which is referring to the center frequency of the carrier. Uh, okay, so dia merujuk kepada carrier frequency, FC. Okay, then compute the following. Uh, so ni the A B C lah A B C D E. Eh? Uh, the lower uh, an upper sideband of frequency? Ini dah ada jawapan lah. Okay, dah ada jawapan lah. Okay, so uh, F. Nah, so dia kal dalam kes ini, EM eh, bermakna dia akan menghasilkan tiga komponen. Double sideband full carrier. Okay, so di sini VC, di sini VM per dua, di sini VM per dua. Sini so, 800, Uh, lepas tu dia eh, uh, sorry 810 eh 810 di sini uh, 810 tambah 2 so ni 812 uh, ni 808 uh, ni f kilohertz uh, okey ha uh, ni saya dah cari dah dapat dah okey so 808 dengan 812 ha uh, ni dah dapat lower side band upper side band Okay, very simple. Soalan B eh B, calculate the peak modulation voltage V peak modulation voltage Vm. Macam mana nak kira Vm? Uh, Vm boleh dikira berdasarkan nilai m. M is equal to Vm over Vc. So Vm is equal to m Vc. Uh, so boleh kira eh ini. MVC so 0.75 uh, ni berhati-hati eh. Make sure you put 0.75. Don't put 75. Okay. 0.75 multiplied with 2 kilovolt. Because VC is 2 kilo. Diberikan dalam soalan VC adalah 2 kilovolt. So therefore VM is equal to 1.5 kilovolt. Uh, selesai Okay C, Question C How much is the uh, upper uh, peak lower and peak upper sideband voltage uh, Ini eh, yang Vm per 2 ini Berapa banyak? Uh, so kita boleh kira uh, Vm per 2 Ataupun kita boleh kira dengan menggunakan MVC per 2 sama akan dapat jawapan yang sama okey so tadi kita dah dapat ha, ni dia guna MVC eh so MVC adalah tadi dah dapat MVC 1.5 kita dah dapat tadi eh daripada sini bahagikan dengan 2 so 0.75 volt Okay, 0.75 volt for lower sideband and also for the upper sideband both are the same. Okay, so di sini adalah 2k di sini adalah 0.75. Okay, selesai soalan C. Okay, and then soalan D. The maximum signal amplitude Vmax. So Vmax is equal to Vc plus Vm. Okay, Vmax equal to Vc plus Vm. Macam oh, mana nak kira? So, VC, ah, I need you but um, got complicated because eh? I say what VC plus VM, eh? so VC plus VM, so this is 2 kilovolt plus 1.5 kilovolt, so you will get 3.5 kilovolt. So, let's say, okay, I Okay. so kalau tak ada soalan, uh, I will proceed to the next example. Okay, I will proceed to the next example. Example 3.4. Ah, ini dia. Eh. Example 3.4. Ah, ini um, contoh yang menarik, uh, contoh yang bagus ya eh, untuk test dan juga final. Because uh, you see that uh, there ada step-step dia, -step soalan-soalan dia. So ini yang uh, biasanya soalan test atau soalan final dia akan ada step. So eh? Calculate first calculate this. Next, calculate this. Next, next. Lah, macam tu, eh? So example 3.4, a spectrum analyzer with an input impedance of 50 ohm r is used to measure the power spectrum of an AM signal. Ah, ini pun dia dah bagi dah. So in the a double sideband, full carrier. Okay. AM by default, double sideband, full carrier. At the output of pre-amplifier circuit, the AM signal has been modulated with a sine wave. So dia menggunakan sine wave. The effective power PC, 745 milliwatt. Each sideband, PUSB, PLSB is 125 milliwatt. Compute the following. Uh, so ini satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam soalan. Okay. So power total is actually equal to PC plus uh, PUSB plus PLSB. So ini sama dengan 745 miliwatt tambah, uh, tambah 125 miliwatt tambah 125 miliwatt. Uh, berapa jawapannya? Ada jawapannya. 995 miliwatt. Uh, nah, okay. And then what? Find the peak carrier voltage, Vc ah. So maknanya tadi uh, Vc kuasa 2 dibagikan dengan 2R bersamaan dengan uh, 745 milliwatt Okay So therefore Vc So Vc bersamaan dengan punca kuasa Okay, 745 miliwatt darabkan dengan uh, ni eh 2 kali 50 lah 100 ha, ni berapa ha, cuba kira okey 745 mili darabkan dengan 100 okey punca kuasa punca tensor you akan dapat 8.6313 okey 8. 6313 uh, book sama tak sama eh pick okey kalau nak cari RMS maknanya you kena bahagikan dengan punca dua lah kalau nak cari dalam RMS okey uh, saya pun tak tahu kenapa complicated sangat. Uh, so dia ikut yang ni sebenarnya eh. Yang ni. Okay. 2 square root of 2 PCPR. 2PC times R. Okay. Kalau nak cari RMS, you bagikan dengan punca 2. Okay, so soalan tanya peak. So ini ini just, uh, ini cuma tambahan aja. Eh, kalau dia minta mencari RMS. Okay. And then what? Modulation index M and the percentage of modulation M. So dalam uh, dia suruh cari nilai M dan juga dia punya persen M. Okay, M is equal to Vm over Vc. M is equal to Vm over Vc. Uh, okay. So, uh, so dalam kes ini kita tak tahu Vm, kita tak tahu Vc. We don't know how much is Vm. We don't know how much is Vc. So Vc sudah sudah dikira. Eh? Vc telah dikira. Actually, if you want to find the Vm, we can actually from these equations. Okay from this equation so this equation is actually equal to vm per 2 kuasa 2 dibahagikan dengan 2r okay this is actually uh, vm square vm square over 8r uh, so you boleh cari uh, ni sama dengan 1.25 lah pilih Milliwatt. So, you can find a BM is equal to square root of 1 to 5 milliwatt times 8R. So, you boleh cari nilai Vm. Ataupun, uh, since ini adalah double sideband full carrier, boleh juga menggunakan equation ini. Yang telah diberikan tadi. Okay, so Pt equal to Pc 1 uh, plus M square over 2. So, kita nak cari nilai M. Ha, tu so, tadi saya bagi tahu uh, cara yang lain eh. Kita boleh cari VM, kita dah tahu VC tadi eh. VC tadi kita dah tahu 8 eh yang ni eh 8.63. Ha, so katakanlah ini adalah nilai X. Okay so maknanya M equal to X over 8.6313. Okay. Ha, so dapat kena bahagilah. Ha, ni 8.6. Ha, so ni boleh dapat ah uh, y katakan y lah for example. Uh, so dalam persen dia sama dengan uh, kalau dalam persen sama dengan y darabkan dengan 100%. Ah uh, so jadilah dia z%. Ah uh, so ini you boleh buat sendiri kalau you nak kira. Uh, tetapi dalam sini dia menggunakan persamaan ini eh so dah kita follow saja tak apa. So kaedah ada pelbagai Okay, plus kaedah ada pelbagai. You you are not bound to follow exactly like the notes in the notes. Okay, saya um, menggalakkan pelajar untuk explore. You can use any equations that you like, eh, not not any equation that uh, any equation that you like according to the theory. Uh, not only based on the notes, bukan hanya berdasarkan nota semata-mata. Kalau if you read from other literature book, you find a different equations, which is which in your opinion is much better than in the notes. Use it, gunakan dia. You tidak terikat kepada satu kaedah. Ada banyak kaedah. Yang penting jawapannya sama. Okay. So here from here we can find m m. Uh, square root of 2 Pt over Pc minus 1 equal to square root of 2. Uh, ini total power. Okay, total power dibahagikan dengan carrier power tolak 1. So, dapat 0.8192. And in term of percentage, you need to multiply with 100%. So, therefore, it becomes 81.92%. Selesai. Okay. And then what? Uh, now baru dia nak cari eh uh, VM eh. So soalan tanya VM. VM. How much is VM? Uh, dalam kes ini dia merujuk kepada peak value sebenarnya. Dia merujuk kepada peak value. So peak value is equal to uh, so VM is equal to MVC. So you dah dapat M, you boleh cari VM. So VM is equal to MVC. So, 0.8192 darabkan dengan VC ini yang kita dapat kat atas ni tadi Okay, yang telah diperoleh tadi eh sebelumnya So, you get 7.0708 volt ha. Sebenarnya boleh juga kita cari daripada persamaan uh, PLSB Ataupun PUSB Boleh juga, macam yang saya buat di sebelah kanan tadi eh Uh, sorry, yang atas ni. Yang saya buat di bahagian atas ni. Okay. Kita boleh cari VM daripada persamaan ni tu. Daripada nilai PLSB ataupun PUSB. Boleh juga. Tak ada masalah. Okay. So, dapat uh, di sini 7.0708 volt. Peak value. If you want to find RMS, you need to divide with square root of 2. Macam yang ni dah. Dia bagikan dengan square root of 2 dapat 5 volt. Okay. Soalan sebenarnya tanya peak value. Nah, ini dia tambah saja. Dia tambah saja. Soalan tanya peak value. Okay. So ada soalan? Kalau tak ada saya akan teruskan okay, kepada uh, soalan berikutnya. Soalan E. E adalah ni, ni A, B, C, D, E. Eh. So ni E, eh. E, F. B, C, okay. So, soalan E, lower. VLSB, VUSB. Oh, ni senang. VLSB, VUSB is equal to MVC over 2. Ataupun BM per 2. Okay. Ataupun VM per 2. Uh, so, kalau MVC maknanya tadi eh. MVC 0.8192 darabkan dengan VC peak value yang kita dah jumpa tadi eh bahagikan dengan dua. Ini pun saya tak pasti kenapa ada dua kat sini eh. So actually kalau you gunakan peak value, you tak perlu uh, adanya dua ni eh. So this uh, mengelirukan eh. So cuba guna calculator. Okay gunakan calculator 0.8192 darabkan dengan 8.6313 bahagikan dengan dua. Okay, ini tadi dalam, ya, eh. 8.6313 BLSB MVC per dua B per Ini ya eh, sepat, eh, jawapannya ini ya eh, sepatutnya, guys, eh. uh, ini dia nak buat dalam sebutan, uh, Ni bagi dengan askur of to. Ah, okey. So class ini sebenarnya dalam RMS. Jangan confuse. Eh? Ini dalam RMS sebenarnya. Okey. So kalau you bahagi 2, sepatutnya you akan dapat ini eh. 3.5355. Okey. So kalau you buat a uh, MVC/2, you akan dapat ni eh 3.5355 kalau you nak buat dalam RMS bermakna you kena bahagikan dengan ni eh, MVC per 2 bahagikan dengan punca 2 so you akan dapat RMS simple straightforward so jangan keliru eh so ini sebenarnya RMS ni okey RMS okey ini pun dalam RMS RMS So Jangan confuse, okay? Tak perlu confuse, uh, straight forward ya. Okay? Jangan confuse. Okay, so ini jelas ya. Eh? So ini sebenarnya MBC per dua, you akan dapat 3.5355. So soalan sebenarnya, soalan nak, uh, soalan sebenarnya nak pick value ya. Eh? Kalau dia sebut seperti ini, bermakna dia sebenarnya nak pick value. Okay. So dalam example ini dia tambah. Kalau RMS macam mana? Uh, macam tu eh. Kalau peak value kita dapat 3.5355. RMS kita akan dapat uh, mana tadi? Uh, 2.5. Okay. So soalan seterusnya, last kali dia tanya sketch the waveform that you would see with an oscilloscope if it is placed in parallel with a spectrum analyzer. So spectrum analyzer dia tunjuk frekuensi spectrum Osiloskop akan tunjuk bentuk waveform time domain. dia tanya waveform. Ah ni yang pelajar selalu buat silap eh. Disuruh lukis waveform dia buat spectrum. Disuruh lukis spectrum dia lukis waveform. ini selalu berlaku. Saya kalau jumpa macam ni siap siaplah. Okey. Soalan dah jelas eh. Waveform, waveform. Bulatkan banyak-banyak. Okey, -banyak. waveform. Waveform maknanya dia nak voltage versus time. Kalau spektrum, voltage versus F Okay, be careful Okay, ingat eh, sentiasa ingat Beza minta lukis waveform dengan spektrum Berhati-hati eh Ini uh, bias, memang banyak kali salah Student selalu buat kesilapan uh, Ya? Yeah? Ada soalan ke? Okay, so pelajar sering buat silap Uh, dia terbalik eh minta waveform lukis spectrum minta lukis spectrum dia lukis waveform uh, so be careful about that you will lose a uh, marks uh, uh, bonus mark this is actually a bonus marks eh kalau lukis uh, spectrum lukis waveform ni uh, benda bonus Okay so perhatikan apabila dia nak lukis waveform macam saya ajar tadi eh mula-mula kita perlu tahu berapa BC berapa nilai VM daripada sini kita boleh cari nilai Vmax Vmax sama dengan Vc plus Vm. Kita boleh cari Vmin. Vmin sama dengan Vc minus Vm. Ha. Apabila kita dah tahu ini, maka bolehlah kita melukisnya. Apabila kita melukis, macam saya ajar tadi, you boleh buat mula-mula uh, ni eh, plotkan dia V versus time. Okay. Apabila you lukis, you boleh buat reference, garisan reference ini bentuk sine eh dia seperti sine wave tergantung eh dia seperti sine wave tergantung okey lepas tu barulah you boleh lukis eh okey nampak eh so Dotted line tadi tu adalah reference saya. So biasa bila saya lukis tinggi rendah itu, saya boleh tahu di manakah maksimum, di manakah minimum. So saya boleh tulis di sini dia punya Vmax. Vmaxnya adalah uh, tadi eh dia dah dapat dia dah kira lah kat sini eh Vmaxnya adalah 15 point. So 15 kat sini atas ni 15 point uh, 70 eh 15 7023 70, 23 Vmin di mana? Vmin di bawah sini. Uh, macam ni? Yeah. Okay, 1.5603. 1.5603. Uh, ini reciprocal lah bawah ni. Negatif 15.7023. Uh, ini adalah bersamaan lah. Ini, so ini adalah uh, negatif 1.5603. Selesai. Full marks. Okay. So saya tak lukis pakai pembaris, saya buat cepat. Sekejap ya, 2 minit tadi, sekejap ya. So jangan membuang masa di bahagian sini ya. Gunakan masa itu untuk kira benda lain. Okay. Ada soalan? If no question, I will move to the next slide. Ini. Ah, ha, ini dia. Ya. Ini menarik. Uh, what if we have more than one input? Macam mana? Kalau kita ada lebih daripada satu input, So how we can calculate the modulation index If you want to calculate the modulation index that means uh, There are a few steps eh. First we need to do the quadratic summations. Okay ini bermakna gini kelas eh, bermakna kita ada uh, BM1T uh, BM kita ada BM2T uh, BM kita ada BM3T dan seterusnya ada banyak input okay how we want to calculate the modulation index first of all we need to find the square root of uh, sub, uh, quadratic summations okay we need to find the quadratic summation first so this is uh, this is due to the first input second input third input okay, okay. So dia maknanya uh, uh, VM1 sin 2 pi fm1t VM2 sin 2 pi fm2t VM3 sin 2 pi fm3t ha, Dia macam ni ada banyak lah kalau ada banyak input Okay sehinggalah Vn over VC square uh, so we get this as like this eh M1 okay misbah uh, B, uh, input satu kepada VC uh, ni juga M2 M3 sehinggalah Mn square square root and then barulah kita dapat dia punya total power PC 1 over 1 plus MT square over 2 Ha, ni. So ini nampak eh, dia jadi MT square. M total. M total daripada sini. Ha, ini hanya untuk double sideband full carrier yang mempunyai lebih daripada satu input. Ha, okay. Kalau double sideband full carrier yang mempunyai lebih daripada satu input, you can use this equation. Okay. So pada asalnya tadi kita dah lihat yang ini eh. Kalau kita tukar kepada persamaan power becomes uh, I T square. So ini persamaan power eh? I T square of, uh, equal to I C square R. Uh, ini persamaan power satu uh, tambah m square over two. So kalau kita rearrange the equations I T over I C, uh, ini untuk single input, eh? single eh? single input uh, square root of 1 plus m square over 2 ataupun IT over ni kalau kita multiple input kita gantikan dengan M total boleh juga ha okey eh so nampak eh kelas so maknanya ini kalau kita buat lukisan sebab so, maknanya dia akan ada uh, katalah macam tadi saya ada lukis saya eh, sehingga tiga sideband eh yang kamu lihat tadi eh dalam uh, yang saya terangkan tadi kalau kita ada sehingga 3, so katakan ini yang 3, maknanya dia ada FC. Okey, FC. Di sini ada uh, FC plus FM1. Di sini ada uh, FC plus FM2. Di sini ada FC plus FM, FM3. Di sini ada Uh, fc minus fm di sini ada fc minus uh, ni satu eh fc minus fm dua di sini ada fc minus fm tiga nampak eh so di sini ada v satu eh uh, so ini ada vm so ini ini vc ni BM 1 per 2, BM 2 per 2, BM 3 per, 2. Ini juga BM 1 per 2, BM 2 per 2, BM 3 per 2. Ha, ini kalau kita menggunakan double sideband full carrier. Ha, nampak eh? So, uh, cara kita uh, mengira dia punya total power. Okay. Total power sama ada you nak menggunakan yang ini atau uh, you nak tambah one by one ada ada berapa 1 2 3 4 5 6 7 komponen Okay. pt equal to pc plus plsb 1 tambah p 1 plus plsb 2 plus pls uh, usb 2 plus plsb 3 plus p usb T uh, ini total power ya. Boleh juga. Okay. Uh, so remember persamaan ini hanya untuk double sideband full carrier sahaja. Kalau yang lain better gunakan yang ini. Tengok spektrum dia berapa banyak. Tambahkan semua sekali. Okay. Settle. Okay example 3.5 example 3.5 uh, ini kalau tak ada soalan saya boleh terus ya eh? okay uh, for your information uh, you need to understand about multiple input for the test okay so saya dah bagi hint dah okay so you kena faham konsep multiple input macam mana nak tentukan frekuensinya di mana location dia Uh, macam mana nak terbitkan persamaan Setiap input Akan ada dua Sideband, ada sepasang Kalau dia ada Lebih daripada satu maknanya dia akan bertambah Okay Boleh eh, kalau macam ni eh? Dia punya Bandwidth macam mana pula ha. Bandwidth dia Lagi besar, maknanya bandwidth dia Dua kali ganda daripada frekuensi yang tinggi Tadi eh, so maknanya Frekuensi yang tertinggi adalah FC plus FM3 tolak FC minus FM3 bermakna 2 FM3. Jarak keseluruhan ini eh, jarak dia. 2 kali ganda frekuensi yang terbesar. Nah. Lagi banyak input, lagi besar bandwidth. Darabkan dengan dua. Dua kali ganda frekuensi yang tertinggi. Nah, Itu dia punya bandwidth. Okay. Example 3.5. Ha, ini mungkin boleh yang last lah. Okay. Sebab section 1 berhenti kat sini. Eh. Ha, ini saya ada note kat sini. Eh. Section 1 semalam berhenti kat sini. So example 3.5, ni last eh. So the antenna of an AM transmitter is 8 ampere. When only carrier is sent Apa maksud dia ni eh Katakan transmitter Okay so di sini ada info Di sini ada carrier Okay so dia katakan di sini Apabila hanya carrier sahaja yang ada No info Maka output di sini adalah 8 Ampere Maknanya apa? Maknanya ini adalah IC Okay But it increase to 8.93 When we have the info Apabila ada info Dia jadi 8.93 maknanya ini adalah I total ha. Find the percentage of modulation Soalan pertama, and the antenna current when the changes to? So mula-mula dia tanya M. Kemudian dia tanya I total. Antena current eh. Antena current ini, current yang melalui antena adalah I total lah. So I total berapa apabila M sama dengan 0.8. Ini soalan yang kedua. Soalan pertama dia tanya M. So Uh, kita boleh menggunakan I total over I C yang tadi ya. Eh? Equal to square root of 1 plus M square. Equal to 1 plus M square over 2 square root. So ini adalah 8.93 bahagi 8 sama dengan uh, square root of 1 plus M square over 2. Okay. So maknanya ini... Uh, kuasa So je eh. Ha, boleh kira sama-sama eh. 8.93 bahagi 2. Eh, sorry bahagi 8. 1.11 uh, 1, 1, eh. So 1.11. Okay. 1.11. 1.116. Sama dengan ni eh, square root of 1 plus m square over 2. So uh, m square over 2 is equal to 1.1163 kuasa 2 tolakkan dengan 1 saya dapatkan uh, saya dapat 0.2461 uh, boleh kira sama-sama eh? so m square m square bersamaan dengan uh, kalikan 2 eh? 0.2461 kali 2. 0.4922. So M bersamaan dengan punca answer 0.701. 0.701 702 So bersamaan dengan 70.2% Nah ha, ini saya tak tahu kenapa dia buat macam ni eh. Ini dia punya jawapan pelik sikit. So saya lebih prefer yang inilah 70.2%. Sebab dia tanya M. Okey, dia tanya M dalam persen. 70%. Okey. Kemudian dia tanya macam mana kalau kita naikkan percentage itu kepada 80. 0.8. Soalan yang kedua. What happened to the total current at the output? If we increase the uh, modulation index to become 0.8, apa jadi? Ah, itu soalan dia sebenarnya. So maknanya kita nak cari I total. So maknanya I total is equal to Ic square root of 1 plus m square over 2. So maknanya di sini Ic kekal sama eh 8 square root of 1 tam tambah uh, 0.8 kuasa 2 dibahagikan dengan 2. Nah, ini berapa? Okey, jom kira. 0.8 kuasa 2 bahagi 2 tambah 1. Okey. Punca kuasa darabkan dengan 8. So, 9.19. Saya dapat 9. 1.913 ampere. Okey, 9.1913 ampere. So bermakna kalau kita naikkan modulation index, I total juga akan bertambah. Ah ha, itu dia nak tunjukkan ya the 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 relationship between uh, modulation index and the total current. Nah. Ha. Okey. So dapat uh, 9.1913 kalau kita naikkan modulation index maka dia punya uh, total power juga akan bertambah ha, Okay ada soalan jelas tak so saya kurang bersetuju saya tidak bersetuju dengan jawapan ini Jawapan ini mengelirukan apa benda yang dia nak tanya IM dan juga IC ha, okay So, I would prefer you to to do like this, uh, based on the previous equation. Gunakan persamaan yang telah diberikan sebelumnya. You boleh dapat ini. Okay. Kemudian, uh, ini ada soalan. Kalau tak ada soalan, mungkin saya nak tunjuk sikit ya yeah, sebelum kita tutup. Okay. Selain daripada double sideband full carrier, kita ada beberapa uh, jenis yang lain. Kita ada double sideband suppress carrier. Double sideband suppress carrier macam mana? Double sideband suppress carrier bermakna tidak ada carrier component. Yeah. There's no carrier component. We only have LSB dan juga USB. Suppress. The carrier has been suppressed. In this case, it is suppressed completely. Dibuang habis. Kemudian double sideband reduce carrier Kalau reduce carrier bermakna dia ada sedikit Carrier component This is FC Okay Single sideband Single sideband, sideband ada satu Sideband ada satu maknanya Sama ada uh, This is a FC eh. So either uh, we have to eh, with carrier Or without carrier Okay, without carrier. Kalau with with carrier, dia ada satu carrier dan sama ada uh, salah satu eh upper or lower, we can choose upper or lower, no problem. Kita boleh pilih. Okay. So let's say I use uh, upper sideband. Katalah saya pilih upper sideband with carrier. Ha, ini kalau single sideband with carrier. Kalau single sideband without carrier bermakna dia tidak ada carrier komponen. So I can choose either upper or lower sideband. Ha, okay. Kemudian VSB, vestigial sideband biasanya digunakan untuk TV broadcasting yang membawa yang membawa information video dan juga audio. Apa yang berlaku adalah dia mempunyai double sideband. Okay. Dia ada double sideband, tetapi dia punya tinggi dan rendah itu berbeza, tidak sama. Okey, dari segi amplitudnya tidak sama, dari segi frekuensinya juga berbeza, tidak sama. Aa, ini digunakan untuk TV broadcasting. So itu sahaja uh, kelas pada hari ini, eh. So kita akan sambung. Uh, Next week, okay kita akan sambung next week. So, uh, so you can open uh, your QR code scanner. Kita akan ambil attendance. Uh, selepas ambil attendance, you boleh keluar untuk pergi ke kelas yang lain, okay? So sambil-sambil ni kalau ada soalan nak tanya boleh tanya ha, Saya minta maaf uh, template uh, for, uh, sorry format report saya belum bagi lah nanti saya bagi je. Kita masih tak habis bincang masing-masing sibuk eh. tu yang masalah tu Sorry eh uh, uh, student boleh teruskan eh. buat dulu You boleh rangka dia punya uh, information semua tu nanti dia punya format dia kita buat se -se semudah yang mungkin formatnya tidak tidak menyusahkan pelajar okey so section 2 yang ini eh so so QR code okey so you can scan and then you can go to the next class so see you again next week thank you doktor Okay, welcome yeah thank you Rata. thank you doktor okay, okay, okay welcome, okay, welcome. Thank you, okay welcome terima kasih doktor okay welcome okay, assalamualaikum Waalaikumsalam siapa lagi tak dapat tak dapat scan ada tujuh orang. Siapa lagi? Ah, Dr. Saya Dr. Nur Amira. Nur Amira je eh. Nur Amira. Nur Amira. Nur Amira ni eh. Nur Amira. Ah, Nur Amira. Ah, 23. Okey. Terima saya Dr. Saya Dr. Saya Aiman Dr. Nur Fatihah. Mama Aiman. Okey, ya. Jadi siapa nama Nur Adila? Nur Nur siapa? Nur Fatiha. Ah ni Nur Fatiha. Okey. Terima kasih doktor. Okey, yes, sama siapa lagi? Ah saya doktor, Siti Fatima. Siti Fatima. Okey. Okey, thank uh, you doktor. dari Muhammad. Adi. Muhammad? Muhammad Aiman bin Muhammad Prawi. Okey, Aiman. Okey. Okey. Okay. Assalamualaikum. Okay. Okay. salam Ni Nurul Adila. Okay dia ada reason dia pergi ini ada yang diberi sukan okay. so itu saja so semua ada ya okay. so that's all for now so stop sharing so